Assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Okey. Kita dah bersiaran ya. Okey. Saya cek ni. Dah kita dah bersiaran ya dah. Okey, kejap lagi ya. Kita set up dulu, kita tengok-tengok chat dulu kejap. Okey. Bagi dalam 5 minit 10 minit untuk set up dulu. Okey. Sementara apa? Tengah bagi link dekat yang lain. Okey. Ada. Okey. So PKP ni mungkin ada yang apa tu orang cakap sebelum ni berniaga, so dia terkesanlah dengan PKP. So instead of kita tak tahu nak buat apa,
duduk rumah, fikir apa kita nak buat. So the apa tu, cara mudah yang kita boleh buat adalah trade ni macam-macam cara lah. Trade ni orang cakap, kalau kita cakap general trade ni, orang cakap trade apa? Trade apa? Beras ke, tepung ke, gula ke, kan? Trading ni contoh, kalau siapa yang belum tahu apa tu trade, okay, trade ni kita apa orang cakap, kalau pernah dengar bursa ataupun kalau kita tengok berita tu, kita ada tengok selalu bahagian kewangan tu, selalu dia akan tunjuk market US apa tu naik turun, apa tu merah, apa tu positif negatif, macam tu lah. So yang itu kita trade, macam cakap kita trade. So hari ini kita bersembang membincangkan tentang apa orang cakap, bagaimana apa tu katakan apa tu individu ni tak tahu langsung, dia apa tu baru tergerak hati, baru ternampak apa tu apa orang cakap, benda ni boleh tolong membantu untuk buat income, duduk rumah saja dengan ada smartphone, betul tak Wi? Smartphone saja kita smartphone saja dengan internet lah. Yang smartphone, internet lah. So kita kalau mostly sekarang ni kalau ada smartphone tu confirm ada internet. So kita tak nak apa tu ada 3310, itu kita tak boleh lah. Maknanya kita kena ada smartphone. Smartphone pun sekarang ni ada 200-300 yang apa cakap, dah murah pun kita boleh dapat smartphone ni. So dengan ada smartphone ni kita boleh trade. Tapi syarat dia kita kena belajar lah. Kita kena tahu teknik apa yang kita nak guna bila kita nak trade ni. So since kalau tak ada apa tu orang cakap, tak ada basic, kita ada kelas-kelas free yang kita offer untuk anda start belajar tentang platform, tentang basic macam mana nak mengenal dekat trend. So apa tu trend, so macam mana kita nak tahu, sebab bila kita market global ni, kita ada, kita boleh buy and sell, ada dua arah. So kalau kita tengok apa tu bursa, kita hanya tunggu dia naik saja. So kita boleh beli pada paras bawah, maknanya price turun sekarang ni, hari Selasa ni start apa tu PKP 3.0 MCO. So kita tengok market hari Jumaat dah merah, market bursa. So price duduk turun. So kita tunggulah yang mana ada duit ni, selalu dia peluang, opportunity untuk dia beli dekat bottom. Maknanya contoh apa tu saham, saham TNB, saham mungkin ada saham apa tu Petronas, saham yang mana yang kenal apa tu semiconductor, saham glove. So dia tunggu price-price yang saham-saham ni jatuh pada paras yang rendah, so dia beli kat situ. So dia beli, dia tunggulah naik ataupun dia tunggu dividen. Dividen every quarterly, atau yang company tu strong, dia akan umum dividen. So yang mana ada duit ni, dia makan dividen saja. Itu cara kita nak invest lah. Kalau ada duit banyak, kalau ada duit tu kita tak ada nak berapa banyak, so kita boleh apa tu, kita ada simpanan untuk cakap boleh untuk yang mana duit tu tak nak guna. Kita jangan ambil duit yang kita nak guna untuk emergency. Contoh kita simpan untuk, contoh kalau kata kan kita masuk hospital, kita nak guna duit ni, jangan guna duit tu. So duit ni kita simpan, contohnya kalau kita hujung tahun kita nak bawa family pergi berjalan-jalan, since PKP ni tak boleh nak jalan-jalan, why not guna sikit daripada sebahagian daripada duit tu, portion duit tu, kita guna untuk macam trade ni lah, macam kita nak cari extra income macam tu. So, tapi dengan syarat kena ada ilmu lah, belajar. Sebab tu yang hari ni saya dengan apa tu kita panggil apa tu anak murid saya ni, hari ni kita bersembang apa tu teknik-teknik yang mungkin ad hoc, apa yang kita boleh guna, teknik apa yang kita boleh pakai kalau baru nak start trade ni. Saya tak tahu apa langsung ni, zero. Okay, ya. So kita akan tengok nanti chart. Okay, saya tunjuk macam mana chart kalau yang mana yang
tak pernah buka chat ni, tak pernah tahu apa tu trade, kita akan tengok apa tu chat apa semualah. So daripada situ kita akan tahu benda ni. Benda ni menarik sebenarnya, sebab apa, kita boleh duduk rumah, masa kita tak kacau masa kita. Maknanya kita boleh still luangkan masa dengan family. Okay, so cantik lah itu. So Awi, ada apa-apa nak say hi kepada apa orang cakap penonton yang apa tu, orang cakap yang masuk, yang tengok mungkin lepas dia tak boleh nak tengok apa tu live masa sekarang ni, dia nak tengok apa tu recorded ni ya. So say something pada dia orang, so macam mana Awi start apa tu trade daripada zero, terjebak dalam bidang trading ni. And then benda ni menarik, nampak boleh buat income. So datang kelas sampai jadi macam sekarang lah, boleh bagi signal, boleh cakap bagi signal tu, datang belajar dengan saya, dan saya ajar, and then jadi IB. Okay, so IB ni apa tu, dia macam 2-in-1 lah. So sambil jadi IB ni kita dapat income. IB ni kalau siapa yang masih belum mengenali, kalau pernah dengar Remizer Bank ni, yang mana apa tu nak trade Bursa Malaysia ni, dia ada Remizer. IB ni kita apa tu broker, mewakili broker daripada luar. Kita cari orang yang berminat untuk trade, kita guide dia, and then kita akan dapat apa tu rebate ataupun bayaran daripada broker tu lah. Okay. So Abi, nah itu berkenaan dengan Abi lah. So Abi, cerita sikit. Abi. Okay, assalamualaikum semua. Pertama kali selamat datang kepada yang menonton dekat YouTube, and terima kasih kepada tim yang join. Okay, mula-mula saya start terjebak dalam bidang trading ni dengan bursa saham Malaysia pada tahun 2015 atau 16 macam tu. Tapi sebabkan macam tu Azam mention, kita hanya boleh apa, bagi saya pergerakan bursa ni agak slow. Lepas tu dia pagi sampai petang je, so saya jadi slow lah kat situ. And then saya terjebak pun sebab mak saya sendiri yang suruh saya study bidang crude oil ni, macam mana nak trading guna MT4 sebab market dia 23 jam. So saya start belajar melalui YouTube. Saya tengok apa masalah-masalah punya video. Ambil masa 2 bulan untuk saya start faham basic macam mana nak guna MT4, apa macam mana pergerakan dia, macam mana nak guna lot size. And then selama sebulan 2 bulan saya cuba trade sendiri dengan bermodalkan $30 ataupun time tu RM120. Dalam masa seminggu menggunakan teknik yang saya belajar online, saya berjaya grow sampai 300 dalam masa seminggu. Alhamdulillah tu, maknanya maknanya Awi tak ada, orang cakap tengok video saja boleh grow. Tapi ada consequences dia. Dia ada akibat dia daripada segi kalau kita tak betul-betul memahami. Kita dengar apa Awi cakap. Okay. So lepas seminggu saya dah dapat daripada 30 jadi 300. Confident tu dia jadi overconfident kan. Lepas tu daripada 300 tu next dah 2 minggu kemudian saya start loss sampai tinggal 50 gitu. Okay. Lepas tu dalam masa seminggu 2 macam tu dapat naikkan sikit jadi $200 balik menggunakan teknik sama sebelum tu. And then last-last MC kosong. Jadi sebab saya tak dia tak konsisten lah. Memang betul dalam ilmu-ilmu yang ada dekat YouTube ni, dia banyak membantu kita, tapi kita kena memahami. Macam Awi cakap tadi, banyak yang maksalim-maksalimnya video apa semua kan. So kalau katakan kita, anda tak reti bahasa Inggeris, so kat mana nak cari? Okay, sekarang dulu orang trade dia tak ada guide macam media sosial sekarang ni. Maknanya di hujung jari. Semua kita boleh cari dekat Google. Janji kita rajin saja. Okay, kita rajin. Kita nak buat benda tu, nak ubah hidup kita. Kita nak buat something yang kita orang cakap boleh ubah hidup kita.
So macam Awi dia dah start macam tu. Dia so dia ada usaha cari dekat YouTube macam mana teknik-teknik. So dia trade. Okay, dia trade. So tapi trade tu dia boleh grow lah dengan teknik tu, tapi tak konsisten. At last dia MC. So bila dia MC tu, dia fikirlah datang kelas. So Awi, lepas tu Awi ada join kelas saya kan? Kalau tak silap saya kan? Oh, lepas tu kan bila siapa yang masuk dalam ICM ni, dia majority ada dalam RTC, Resident Trader Club. So time tu saya duk monitor lah admin mana yang saya nampak macam saya boleh follow. So bila saya follow Tuan Zam punya signal, especially trader plan tu, saya nampak benda tu basic, tapi kenapa macam saya tak boleh nak nampak benda tu. So saya cuba contact Tuan Azam, and Tuan Azam tu tak layan sangat lah kan. bukan tak layan. Kita ramai yang duk PM, so kita tunggu apa tu bila ada yang duk PM dekat Telegram, dekat apa tu WhatsApp. So saya ikut turn, tunggu turn tu nak reply. So sebab ramai sangat bila betul. Kita orang cakap permintaan tu, saya trade ni orang cakap nak jadi silent trader. Bila ada permintaan daripada orang minta buat kelas, minta tolong ajar sebab dia nak trade, nak cari income. So saya tak apalah, saya buat kelas. Kita nak sampaikan ilmu tu. So saya belajar, saya keluarkan duit saya sendiri, duit dalam puluh ribu, belajar tentang technical analysis sampai saya jadi dapat MSDA, nah certificate daripada UK ya. So kena attend exam apa semua. So bayaran dia agak mahal. So saya fikir tak apa. Saya charge juga, tapi tak mahal macam saya ambil exam tu. Sebab apa? Bila kita bagi free ni, you all tahulah quality free tu macam mana. You all bayangkan sendiri. Macam Awi cakap tadi, dia tengok dekat YouTube trading teknik apa semua kat YouTube, benda tu free. Bila kita bagi free, mungkin ada teknik-teknik yang dia tak bagi dengan lengkap. So dia bagi sikit, cuma kalau siapa yang pandai tu, dia boleh tangkap lah, dia boleh nampak kat situ. Macam Awi dia pandai tu, tapi ada certain part tu dia tak boleh nak perform. So at last MC juga. So sebab tu dia cari cikgu. Macam saya advise you all, belajar tengok teknik-teknik yang saya ajar. Sebab teknik ni saya selalu tekankan benda yang simple saja, tak perlu nak tengok benda-benda yang boleh nak belajar. Tapi untuk ad hoc ni, macam katakan you all tiba-tiba baru ternampak, oh trade ni boleh buat duit lah, duduk rumah sepenuh PKP ni, asyik PKP, kita punya COVID pun tak turun, makin meningkat. So cara lain kita tak boleh nak keluar rumah, buat duit dekat rumah. Macam tu. So tapi orang cakap masih belum terlambat nak belajar. Okay. So ni teknik dia ad hoc, macam mana you all nak belajar, nak start trade tu. Macam tu. So saya akan kita akan bincangkan, kita sembang yang mana yang menonton dekat YouTube, you all boleh komen dekat ruang komen. Boleh komen tak? Kalau saya boleh komen ni. Awi try komen tengok, boleh masuk komen tak? Sebab mungkin dia orang boleh bertanya kat situ, kita boleh terus jawab teknik-teknik dia orang ataupun teknik apa yang dia orang nak belajar. So kita boleh kita boleh explain terus. Okey. Ini saya tengok chat is disabled. Okey. Disable. So kita tukar setting kat sini. Sementara Tuan Zam tukar setting, saya sambung cerita dulu lah. Okay, sambung cerita. Okay, so kemudian saya jumpa dengan Tuan Zam. Saya terpaksa lah, sebab time tu saya tak bekerja, saya student lagi. So saya terpaksa lah guna duit mak dulu untuk bayar kelas. Okay. So saya attend personal coaching dengan Tuan Zam. Bayar RM1,000 untuk belajar berdepan.
So kemudian saya nampaklah kat mana yang apa saya punya mistake, kat mana yang entry point yang saya selalu buat, and then Tuan Zam tegur-tegur semua. Barulah saya dan saya balik, saya study, saya apply balik apa yang saya belajar tu. The next week saya dapat profit yang dah balik modal daripada apa yang saya bayar Tuan Zam RM1,000 dalam masa satu minggu. So modal kecil, tapi bila teknik yang betul, bila nampak tempat entry point yang betul, kita boleh masuk entry tu dengan risiko yang kecil tapi profit besar. Macam kosong, kalau nilai yang 0.01 kita boleh dapat $5, $10 tu senang kalau kita sabar dan tunggu dekat tempat yang sesuai untuk kita masuk position. So tu yang saya belajar daripada Tuan Azam, dan saya apply sampai ke tahap yang saya diberi kepercayaan oleh Tuan Azam untuk bagi signal dalam grup kita. Macam tu. So jangan segan orang cakap apa tu, kita nak apa tu, nak belajar lah. So orang cakap kalau tak ada duit tu, kita try cari duit. Kalau katakan kita jangan pinjam dengan Along kalau tak ada duit tu, so yang tu akan membebankan kita nanti. Sebab bila kita trade ni, kita kena jaga kita punya emosi. Okay, jangan pula pergi meminjam dekat orang yang orang cakap yang tak boleh nak tolerate langsung. So macam Awi tadi, dia mak dia betul, alhamdulillah dia daripada family yang ada juga income, ada duit sikit. So mak dia tolong dia belajar. Maknanya itu kalau parent yang ada, mak ayah apa semua, dia nak anak dia berjaya, so dia spend duit. So dia bagi Kak Awi suruh belajar gitu. So you all try tengok kalau mungkin ada apa tu, orang cakap timah balik lah. Orang cakap jangan ada ego sangat macam kita. Family tu, husband and wife tu, wife yang bekerja, husband tak bekerja. So husband ni tak ada duit, kita pinjam duit wife dulu. Kita explain lah betul-betul, janganlah sampai bawa bergaduh kan. So kita pinjam sekejap, pinjam dalam masa tertentu, nanti kita bayar balik lah. So yang ini, so Awi test balik tengok boleh tak ni komen. Saya dah tukar setting tu. Boleh jap, saya tak high semua. Okay, sini dah boleh komen. Okay, cantik dah tu. Okay, maybe yang sesiapa yang menonton ni boleh cuba kot type high ke kan. So, betul juga kita berinteraksi. So kita tak nak apa tu, saya bercakap yang lain senyap. So kita share kita punya betul cakap apa yang you all nak tahu daripada saya. Since cakap saya buka session hari ni, apa tu live ni, kita boleh bincangkan apa yang you all nak tahu daripada saya. So cakap tak ada ni lah, apa yang cakap kalau you all ada teknik you all yang mana you all dah guna tapi you all tak rasa benda tu tak konsisten, macam Awi cakap tu, dia mesti tak konsisten, just beritahu saya teknik apa, saya akan olah balik. Saya akan tengok kat mana ada yang kita boleh perbaiki kat situ. Okay, sebab tu bila selalu kalau katakan ada siapa yang datang kelas PC yang harga, PC saya tak murah sangat, tak mahal sangat. So dia dalam tengah-tengah. Macam saya cakap lah, saya ambil apa tu, ilmu-ilmu ni saya belajar, puluh-puluh ribu saya habis. PC saya sendiri kalau siapa nak datang, memang saya punya benchmark 1,000 gitu. Start dengan 1,000 lah. Ada lagi lah yang mahal tu, yang advance lah, yang apa tu orang cakap, teknik-teknik yang lain. So yang ni technical analysis, complete technical analysis tu, yang mana saya belajar tu, saya akan bagi dengan harga 1,000 saja. So tak apa, untuk hari ni saya explain, at least you all yang nonton ni boleh start trade. Yang mana ada kawan-kawan apa tu duk tanya pasal trade, ajak dia. You all boleh boleh WhatsApp dia, boleh Telegram dia, call dia, jom join sekarang ni dekat apa tu YouTube. Tengok tengok kita live hari ni, saya live hari ni. Saya akan tunjuk chat apa semualah. Okay, kita akan tunjuk chat. Kalau nak belajar lebih, kita ada package
untuk belajar lebih. Nak nak signal pun ada, nak belajar melalui signal. Orang cakap kalau signal ni bukan kita totally katakan orang tu bagi signal tu buy, sell, kita terus ikut. Kita kena ada ilmu. Bila orang ni cakap buy, sell, kita tengok dulu chart tu dalam few seconds, few minutes. Sama ada setup tu betul tak dengan kita punya setup. Okay. Itu kegunaan signal. Kalau you all masih tak tahu apa kegunaan signal, yang itulah kegunaan signal. So membantu kita, apa orang cakap, untuk trade. Bukan kita just redah saja, tak orang bagi buy, buy. Lepas tu bila orang cakap close, kita tak sempat nak close, dah dah rugi. Close tu maknanya kita tutup position. Dia cakap tadi, dia cakap buy. Lepas tu bila nampak buy ni, bila price nak naik, dia cakap buy. So bila dah price turun tu, dia cakap okay, apa tu, close buy, masuk sell pula. Kita tak sempat. So kita kena tahulah kat mana kita nak entry tu. Sebab tu kita kena at least ada ilmu technical analysis. Bila kita ikut apa tu, bukan tak boleh nak ikut apa tu signal-signal ni, tapi kita kena ada ilmu juga. So kita akan explain, saya akan explain. Kalau contoh apa tu, macam mana dalam group apa tu orang duk bagi buy and sell selalu, apa yang kita nak tengok hari ni. Okay, so dengan apa tu orang cakap, dengan ilmu ni you all boleh start trade. Kalau nak katakan tak tahu kat mana platform nak trade, Awi boleh tinggalkan ruang komen, copy link link admin saya, Zoo. Nah, boleh contact Zoo, boleh contact Zoo untuk apa tu buka account trade. Buka account trade and then saya akan guide lah. Kami ada, saya ada anak murid saya, you all boleh nampak kat sini, ada Izzat, Awi, dia orang akan guide you all dalam daripada segi mengenal platform sebelum terlambat. You all join ni, orang cakap sebelum terlambat, orang cakap kita boleh belajar lagi. Okay, kita boleh belajar. Sebab apa, kita tak tahu PKP ni sampai poin berapa hari ni, betul minggu depan 3.0, kita tak tahu. So belajar, okay. At least dapat buat apa tu sehari $10, tiap-tiap hari konsisten $10, $7, $5, 7 bulan itu kita boleh withdraw duit tu. Dollar dalam dollar ni. Kita punya bila trade ni global ni, kita trade dalam dollar. Kita bukan trade dalam ringgit Malaysia, dalam dollar. So orang selalu tanya berapa minimum? Minimum kalau nak selesa $100 dalam 400 lebih sahaja. Okey, kalau bursa tu lebih apa tu tinggi sikitlah. Dalam mungkin 1000 starting, 1000, 1500. Itu pun boleh, apa tu kita kena tunggu dia naik 10% 20% baru untung, macam tu lah. So okey, sekejap saya tengok chart saya. So macam tu Azam cakap, apa modal $100 pun, even kalau kita dah study, macam contoh anak murid saya semalam ataupun anak buah saya semalam, dia cuba follow. Semalam dia share profit dia dapat dalam $50 lebih. So apa hari yang sebelum tu dia ada dapat dalam $20 lebih, lepas tu $40 lebih. Walaupun kita nampak nilai tu sikit, $50 je nombor dia, tapi bila kita kumpul-kumpul, kita convert ke ringgit Malaysia, so sebulan dia dah buat income dekat RM1,000 lebih dengan memodalkan $100. Tapi kena ada ilmu yang tu. So yang apa anak buah ni, maknanya dia macam saya, anak didik saya, Awi, Ada, Izzat. So diorang ni saya akan train sampai jadi pandai, boleh mengajar orang pula. Semua cakap ilmu tu tak putus. Tak putus. So dia dah boleh mengajar, so dia boleh sampaikan ilmu. So katakan macam Awi cakap tadi, nak tunggu saya balas balik apa tu orang cakap mesej tu lambat selalu. Kalau katakan saya tak apa tu orang cakap tak berkesempatan, saya akan terus forward dekat anak didik saya. So diorang pun boleh mengajar. So ada juga yang nak menunggu saya turn tu, tak ada masalah. Okay, boleh. So yang hari ni lain cerita, saya explain. So stick dengan apa tu live saya. So saya akan explain berkenaan dengan market outlook, macam mana kita nak entry, apa akan jadi. Kita tengoklah apa akan jadi pada WTI, gold and Dow. Apa planning-planning bila market tu bergerak nanti Senin.
kita akan apa tu bincangkan apa tu apa nak buat, buy ataupun nak sell. Okey. Itu bonus lah kita buat sekali hari ni, apa tu since live ni tu kita buat sekali. Okey. Okey. Ada yang tanya tak, ada lagi eh yang nak tanya? So far semua cakap assalamualaikum, hi, hi sifu sifu. Okey. So alhamdulillah. Okey. Sorry. Sekarang macam semalam eh. Semalam market mencabar WTI. Malam tadi mencabar sikit. So, tapi dengan trading plan yang ada, alhamdulillah kita kalau tengok dekat grup-grup grup saya, grup eksklusif, alhamdulillah kita ada yang profit juga walaupun market mencabar. So kita ada trading plan, kita bagi trading plan. Okey. Okey, jom tengok chat. Okey, jom tengok chat eh. Since you all dah masuk ni, kita tengok chat. Tuan Syaruddin pun cakap assalamualaikum. Tuan Syaruddin ni antara klien yang dah ada dalam kita punya group eksklusif. Okey, alhamdulillah. So, tuan kalau ada anak-anak buah, anak-anak saudara, apa tu ahli-ahli family yang nak belajar yang mana yang terkesan tu, ajak dia orang masuk tengok. So yang mana yang tengah menonton ni, you all click apa tu subscribe and then click button loceng tu. So every time saya post video, video baru berkenaan dengan belajar ni, so you all akan dapat notification dekat loceng tu. Kalau kat handphone tu nanti dia naik lah notification tu. Okay. So kalau you all tengok, saya banyak kat sini, saya ada tengok TradingView, Investing.com, KLS eScreener. So yang ini saya gunakan apa tu orang cakap untuk tengok-tengok chart lah. Tapi untuk trade global, maknanya crude oil, gold, mungkin forex, you all ada yang berminat untuk trade forex, kita guna MetaTrader 4. Okay, MetaTrader 4 bila kita buka, kita akan nampak chart macam ni lah. Okay, kita akan nampak chart macam ni. Apa yang kita tengok dekat chart. Okay, apa yang kita tengok dekat chart. So you all nak tahu, eh chart ni macam ni, apa kita nak tengok kat chart ni? Kenapa banyak sangat line-line? Kenapa banyak benda kita nak tengok ni? Okay. So first of all, saya nak ajar. Okay, first, bila kita tengok chart, bila kita tengok, kita buka chart ni, you all ada yang tak tahu, eh macam mana nak tengok chart ni? Ada naik, ada turun. Ha, okay, kita nampak dekat sini. Ada, betul, memang ada naik, ada turun. Kita buka yang clear sikit eh. Contoh mungkin gold tak ada sangat line-line ni. Gold lagi banyak line dia. Down. Okay. Line tu sebenarnya support and resistance, trend line. So saya buat, and then ada kat sini Bollinger lah. Bollinger ni extra moving average. So saya akan explain kat sini. Okay, kita nampak kan macam ni eh. Kalau let's say clear yang mana yang dekat YouTube ni yang menonton ni, chat saya ni clear. Okay. Tak clear, just beritahu tak clear. Saya bagi clear. Okay, kita tengok macam ni. Ya. Okay, kita tengok. Jom, okay, tengok. Macam blur sikit. Kena tunggu ni kot. Siapa boleh beritahu tak daripada YouTube? Okay. Dia lambat sikit kot. Dia lambat. Bila, so saya tak boleh nak bergerak terlalu laju lah. Tak boleh laju. Sebab dia loading dia tu lambat kalau tak silap saya lah. Okay. Okay, kalau kita nampak macam ni. Okay, kita nampak bila price turun macam ni. So dekat sini kita sell. Kita panggil sell punya tu. Okay. Bila price naik, kita buy. Okay. Buy. Bila kita nak buy, bila kita nak sell. So kita bila kita trade ni, kita kena tahu market ada tiga trend. Tiga trend. Ni basic lah. So basic ni tak berapa nak basic. Kenapa tak berapa nak basic? Sebab apa? Mungkin ada bila saya explain ni, ada yang tak faham apa tu trend. Okay. Trend ni dia ada uptrend, downtrend dengan sideways. Okay. Apa tu uptrend, downtrend? Okay. Bila kita nampak price buat macam ni, okay, naik macam ni, ini dipanggil uptrend. Ini panggil uptrend. Ini uptrend. Okay. Maybe yang mana yang dah advance, yang tengok live ni, kita tunggu kejap. Sebab apa? Ada yang menarik tu, saya akan olah berkenaan dengan market oil
Gold and then DAO untuk you all guna apa tu orang cakap start trade sini nanti bila market buka. Okay, saya akan bagi idea-idea apa you all boleh buat, nak buy ke, nak sell ke bila market berlaku macam yang saya explain. Okay. So bila kita nampak price turun ni pula, kita sambung kat trend tadi. Price turun, yang ini dia panggil downtrend. Okay, downtrend ya. Kita kena apa tu, kena faham downtrend sideways ni. Kalau kita tak tahu downtrend, uptrend, sideways, so kita tak tak boleh nak trade. Okay, yang ini paling basic, paling mudah. Ini paling mudah kalau nak start trade. Okay, kena kenal trend ni dulu. Okay, satu apa? Uptrend. Uptrend ni orang suka sebab dia naik. Dua, downtrend. Downtrend ni ada juga yang suka sebab apa? Dia lagi cepat nak kaya, orang cakap. Bila kalau you all nampak bila candle ni turun, dia laju macam ni. Macam ni, laju. Bila dia entry sell, cepat betul dia dapat profit. Kalau buy ni dia slow. Ada colornya dia laju jugalah macam ni. Dia lajulah. Macam dekat sini. Okay. So, satu lagi apa? Yang saya cakap tiga tadi. Sideway ni macam mana? Tak nampak dekat chart ni sideway? Okay. Sideway ni kalau kita lukis, kita tengok macam ni, saya lukis dulu sideway. Nanti kita cari sideway dekat chart. Price dia naik macam ni. Lepas tu dia naik, dia naik gitu. Dia bergerak dalam sideway, dalam arah atas bawah tempat yang sama. Maknanya ni resistance kita panggil, ni support. Tuannya si dia ada cakap, kalau boleh kena zoom in sikit sebab dekat YouTube dia kan macam kabur sikit kan. Okey, tak apa. Okey. Terima kasih. Okey, saya akan zoom eh. So yang ini tulisan ni nampak eh. Okey, bila dekat chat nanti saya akan zoom. Okey. Tulisan ni saya sebab saya ada buka dekat screen sebelah. Tulisan ni clear. Mungkin dekat chat tu memang tak clear sikitlah, mana candle tu. Okay, memang tu. Okay, terima kasih. Okay, kat sini ya. Tadi saya dah tunjuk downtrend, uptrend. Okay, ini uptrend. Bila saya buat besar macam ni, okay, bila saya buat besar ni, okay, yang ini uptrend. Dia naik. Bila price naik, kita panggil uptrend. Okay. Okay, bila price turun macam ni, kita panggil downtrend. Kena ingat ni. Kena ingat sebab apa? Benda ni adalah basic yang kita perlu tahu. Okay, perlu tahu uptrend, downtrend. Okay, so kalau kita tengok 15 minit. Okay, satu lagi time frame lah. Time frame banyak, dia ada higher time frame. Kita tengok trend dulu. Jadi kita pergi ke time frame satu-satu. Bila saya nak explain ni, banyak benda saya nak explain ni, nak you all tahu. Sebab tu orang cakap saya nak bagi ilmu ni. So you all tengok je lah. Okay, macam ni. Yang ni sideway. Kalau you all nampak, yang ini adalah sideway. Okay, yang ini sideway. Okay, you all nampak sideway. Macam mana pula sideway? Okay. Ada screenshot. Okay. Sideway. Okay, kenapa saya cakap ni sideway? Bila kita bubuh pembaris ni, nampak tak pergerakan ni? Macam tu. Macam saya cakap, nampak gerakan dia dalam arah yang sama, dalam apa tu, channel yang sama, sideway. Okay, dia panggil sideway. Mana dia naik ini, dia touch yang belah atas ni, dia turun balik. Dia touch line yang bawah ni kita buat, dia naik balik. Dia tak sampai atas tu, dia turun balik macam tu. Maknanya dia bergerak dalam ruang yang kita buat line ni. Maknanya yang ini adalah sideway. Okay, sideway ni ada kelebihan dia. Bila sideway ni ni cantik ni. Kalau kita tengok macam ni, oh sideway, ada orang suka, ada orang tak suka. Sebab apa? Kalau yang suka ni, dia boleh entry banyak kali kat sini. Buy and sell. Tapi kena cepat lah, kena cekap kat sini. Yang mana tak cekap tu, jangan cubalah. Sebab apa? Nanti tertinggal. Tertinggal. Kita takut bila di sideway ni, yang ini panjang, ada peluang kita nak close balik lagi posisi kita. Ada setengah, kalau kita contoh kita entry, okay, kita entry sell kat sini. Kita entry sell lah. Contoh kita entry sell. Kita entry sell kat atas ni. Pak, dia turun sini. Kita tak sempat nak close kita punya position.
price dah naik zap macam ni lah. So kita punya ni dah floating negatif. Maksudnya dalam keadaan kerugian, macam tu, rugi. So kita nampak price ni nak turun, kita entry sell. Macam saya cakap awal tadi, sell eh. Bila kita nampak dia nak naik, kita entry buy. Ini basic. Okay. Yang mana you all, yang mana yang dah expert sebenarnya, yang dah biasa trade, yang tak konsisten, saya akan terangkan. Kat mana, you all boleh tanya saya, you all explain dulu dekat ruang komen tu, you all guna teknik apa, kenapa tak konsisten, teknik apa, ni saya akan tengok. Kenapa saya akan ulang, kenapa saya akan explain, kenapa you all tak konsisten dekat situ. Apa sebab dia, okay. Ini basic dia, okay. So kita dah ada uptrend, downtrend, sideways kat situ. Okay. Bila ada uptrend, downtrend, sideways tu, macam mana kita nak kenal pula? Okay, contoh macam ni. Kita tengok. Okay, kita tengok market sekarang ni. Dekat current market price. Current market price ni maknanya price yang dekat last ni lah. Maknanya market hari ni tutup. Satu Ahad, you all kena tahu. Satu Ahad tutup. At least ada rest lah. Macam kita berniaga lah. Takkan hari-hari nak berniaga kan? Maknanya kita letih nanti. So letih ni tak ada tenaga nanti. Okay, so macam ni, current market price. Bila current market price macam ni, kita nak tahu trend apa lepas ni. Kita tak nampak, okay, macam kat sini, kalau yang mana yang dah, apa tu, yang dah pandai, dia akan nampak dekat sini. Dekat sini, sideway dia akan cakap, kat sini sideway dulu, okay. Sideway. Dia membuat kemungkinan dia buat sideway. Bila market buka Isnin nanti, kemungkinan market sideway. So, kita tengok Dow ni, dia dalam keadaan uptrend. Uptrend. Kenapa dalam keadaan uptrend? Kita tengok time frame lah. Ni tengok-tengok kan. You all tengok. Bila kita tap ni, dia ada time frame kat sini. Okay. Minta sabar yang lain lah. Saya buat session ni, kita nak membantu kawan-kawan yang mana yang baru nak start trade tu. Kita bagi teknik dekat sini. So kita ada tengok. Daripada minit pertama, minit ke 5, 15 minit, 30 minit, 1 jam, 4 jam, daily, weekly eh. Kat sini time frame. Maknanya satu candle ni berapa jam ni candle. So bila kita klik tu, dia kena tengoklah candle mana kita nak ni. Kalau apa tu macam saya selalu sebut higher time frame. Dalam video-video saya, higher time frame tu kat mana? Higher time frame kita bagi kat sini. Okey, ini adalah higher time frame. Okey. Higher time frame. Okey. Baik, minum je eh. Okey, ini higher time frame. Okey. Ini adalah lower time frame. Kita buat short form lah, TF. Time frame ni TF time frame. Kalau you all trade nanti bila dalam group eksklusif saya, nanti short form ni banyak lah yang kita guna. Sebab apa? Senang, cepat nak berkomunikasi. Okey. Okey, lower time frame. Okay, ini time frame. So kita tengok balik. Okay, kat sini time frame. Bila kita tengok time frame, okay, kat sini ya, kita nampak kat sini, kita nampak belah kiri atas. You all tengok. Okay, belah kiri atas 15 minit. Maknanya ini time frame 15 minit. Setiap candle ni 15 minit. So candle ni siap ni. Contoh candle macam ni. Candle ni, ini adalah candle 15 minit. Kalau kita tengok bawah lagi, maknanya bawah lagi 5 minit, ada 3 candle dalam candle ni. 3 candle. Maknanya dalam candle ni ada 3 candle. Okay. Maknanya dia akan jadi 5 minit, ada 3 candle lah. Nak jadi 15 minit yang besar ni. So kena tahulah dalam candle ada candle lagi. Ada maknanya ni apa tu? Kita kena tahu sebab apa kita kena flip daripada time frame besar ke time frame rendah untuk mengenal trend. Ada orang tak buat. Bila dia trade tu, dia trade, bila dia start trade, dia trade tengok lower time frame je, 5 minit, 1 minit, dia tak aware dengan time frame besar. Okay, saya bagi contoh eh. Time frame besar ni, dia umpama mak dengan ayah. Time frame kecil ni anak-anak dia. So trend ni bergerak, maknanya macam family ni dia bergerak, anak-anak ni akan ikut mak ayah nak bergerak, nak keluar rumah pergi beli barang. Okay, mak ayah ni akan bawa anak dia keluar.
Sama juga macam trade ni. Dia kena tengok higher time frame. Maknanya H1, H4, weekly, daily. Kalau apa tu higher time frame nak bergerak ke atas, nak bergerak contoh, nak bergerak ke atas eh, nak bergerak naik, macam ni nak bergerak naik. So, lower time frame akan tunjuk dulu dia akan naik. Akan tunjukkan apa tu signal-signal dia nak naik. Macam tu. So, kita flip ke lower time frame untuk entry. Ada orang dia tak tengok langsung higher time frame. Dia tengok 5 minit, 1 minit. So dia nampak, oh 5 minit, 1 minit ni nampak nak turun. Tapi ayah dia cakap, tak boleh turun. Jom, kita naik. Macam tu. Anak dia dekat shopping mall, nak turun sebab bawah tu ada mainan. Apa tu, mainan dia nak main yang dia minat. Dia nak, dia ajak ayah dia turun. Ayah dia cakap, tak, kita naik atas dulu, level atas. So yang lain macam mana? Kena naik, macam tu lah. Umpama itu eh. So kita kena tengok. Tengok dulu. Apa tu time frame besar untuk apa tu untuk mengenal trend pada time frame besar supaya kita tak kena libas orang main dalam bidang trade ni, kita panggil tak kena libas. Okey tu cukup lebih dari situ. So kita tengok chart balik. So kita tengok macam ni eh, kita tengok previous lah senang sebab current tu nanti current price tu kita tak tahu apa dia nak jadi, macam mana kita nak ni. Okey macam ni eh. Dia tengah uptrend. Okey, dia tengah uptrend. Dia tengah uptrend ni macam mana kita nak tahu dia uptrend? Okey, dia tengah uptrend kalau katakan price depan ni tak nampak. Okey. Okey, dia naik macam ni. Dia naik macam ni. Price depan tu tak ada lagi. So kita ambil apa? Kita ambil trend line. Kita buat trend line. Ha. Dengan adanya trend line ni kita dapat mengenal trend, dapat tahu trend tu masih uptrend. Belum lagi dia downtrend. Ha. So bila uptrend, kita buat apa? Uptrend kita buy lah. Kita stick dengan buy punya trading plan. Jangan pula masa uptrend tu kita sell. Kalau you all baru, you all jangan sell lah. Sell ni, orang cakap scalping ni hanya untuk yang pantas split second punya decision. Maknanya dia boleh sell dalam apa tu orang cakap tempoh yang pendek. Dia boleh buat untung dalam tempoh yang pendek. Maknanya macam tadi lah, dalam candle 15 minit, ada 3 candle 5 minit. Dia boleh tengok candle lower time frame tu, 5 minit tu, dia boleh buat decision dalam 1 minit saja untuk buy ataupun sell. Lepas tu nak offload, nak keluar daripada position tu. So, kalau yang baru ni, saya advise 5 minit, 15 minit dah cukup. So, kita tengok time frame besar, H1, H4. Yang mana tak ada, catit lah. Catit tu H1, H4 dulu. Lepas tu baru ke tengok ke 15 minit, 5 minit untuk entry. So bila nak tahu trend dekat 5 minit, so kita dapat satu point kat bawah ni. Ni point kat bawah ni. Okey, saya zoom kat sini. Okey, tak nampak lagi. Okay, zoom. So point kat bawah ni satu point. Okey, dua point kat sini. Okey, kita buat situ. So yang atas tu tak nampak lagi apa akan jadi. So kita buat sinilah. Real life. Extend kita punya trend line ni. Okay. So price bergerak. Ui, bergerak, dia naik lah. Okay, dia naik. Kita tak entry lagi ni. Kita tak entry. Tak ada entry sebab dia dah naik ni. Kita tak entry. Macam mana kita nak entry? Okay, kita dah dapat. Okay, dah dapat lebih point kat atas ni. Maknanya dia naik lagi. So, apa lagi kita nak buat? Bila dia naik lagi, kita dah dapat point lagi kat bawah ni. Satu point dengan dua point kat sini. Tengok yang ada dot bulat dengan saya tu. Point kat sini. So, kita buat ni. Macam tu. Buat macam tu. So, okay, kita nampak kan. Depan nampak tak price tu bila kita bergerak tu? Bila kita bergerak, price tu bila naik yang dekat sini. Sorry. Okay. Yang tak faham boleh terus tanya. Terus bertanya. Okay, macam ni lah. Price tadi kita satu point kat sini. Second point kat sini. Kita buat new trend line ni. Kat sini kita biar trend line ni kita dah buat. Satu point, dua point. Tips untuk buat trend line, make sure ada 2 point. Maknanya 2 point bersambung. Kita kena cari 2 point. Kita tak boleh buat trend line 1 point saja. 1 point maknanya salah. Trend yang tu salah. Kalau kita dapat lebih daripada 2 point, maknanya trend line ni kuat. Maknanya strong trend line. Okay. Trend line ni ada guna dia juga nanti di hari saya script. So, ni eh. Dia turun sini. Okay, kita dapat satu lagi point kat sini. Kita buat satu lagi line kat sini, trend line. So kita tak boleh tak entry lagi ni, dah terlepas ni, dia tengah naik ni. Kita tunggu apa? Price tengah naik ni, kita tunggu dia patah balik
kena line yang dia buat ni. So dekat sini kita yang cari entry kita. Kita entry dekat sini, buy. Sebab apa buy? Sebab kita nampak structure dia naik. Ini lah, dia panggil market structure. Structure dia, dia zigzag naik. Zigzag naik. Kita tengok kan. Market structure dia zigzag naik. So kita buat line dekat bawah. Bila kita nampak zigzag line naik ni, line mesti kat bawah sebab dia uptrend. Uptrend, line kat bawah. Jangan pula pergi buat line kat atas. Line kat bawah. So kenapa line kat bawah? Sebab bila dia datang test balik, kita nak buy position. Buy kat sini, nampak tak dia naik. Oh, dah profit. Okay. Dah profit. So bila dah profit, kat mana kita nak TP, take profit? Okay, kita tengok. Look to the left. Tengok belah kiri. Kat mana ada belah kiri ni? Nah, ni nampak ni. Kat belah kiri ni, terus belah kiri. Dekat sini adalah tempat kita ambil profit. So buat line, horizontal line. Buat horizontal line, mudah je ni. Buat horizontal line, nampak tak? Kita tak exit lah, kita punya position buy tu kat sini. Nampak, exit je, dia terus turun, nampak? Kita always look ke kiri. Bila kita dah entry tempat yang cantik dekat sini, so kita look ke kiri, ada tak tempat yang dia panggil selalu previous high dia? Previous high dia ni lah belah kiri. Immediate dekat belah kiri tu, kita cari resistance. Immediate high tu dia panggil resistance. Resistance ni, price tu akan ada rejection. Dia tak boleh terus tembus. Okay. Kalau kita buat support and resistance tu, nanti dekat time frame besar. Okay, kena dekat time frame besar. Okay. So dekat sini kita buat, nampak kita dah TP kat sini. So dia turun, dia turun, dia turun. So jangan terus entry. Kenapa? Sebab dia turun ni, kita tak ada setup buy. Setup buy apa? Setup buy. Tuan Zan, banyak ni kita nak tengok. Ah, betul. Kita tak boleh letak satu. Sebab tu saya cakap teknik you all. You all comment kat situ. Teknik you all. Sebab apa? Teknik trade ni, kalau you all trade mula, orang cakap menggunakan moving average. Satu teknik saja moving average. Dia tak ada combination of another teknik. Dia tak, tak boleh nak perfect sangat. Kita tak cari perfect sebab trade ni tak ada yang perfect. Tak ada untung selalu, tak ada. Kita nak bagi dia consistent, consistent profit. Okay, kat situ kita kena combine kita punya ilmu tu. Sebab ada saya sebelum saya duk apa tu, duk belajar trade ni, saya duk tengok ramai yang apa tu belajar teknik ni, teknik-teknik yang dia orang belajar ni, bila dia tak, bila dia trade sebulan, dua bulan, macam awi cakap lah, seminggu, dua minggu, tiga minggu, untung. So, bila dia test lagi, tiba-tiba MC. Terus dia tinggal teknik dia. Teknik so, yang dia soalan dia. Kejap daripada YouTube, daripada Tuan Faris Fahmi. Okay. Support resistant kalau kena satu point je, valid ke Tuan Zam? Okay, yang tu simpan je, lagi saya jawab. Okay. Support resistant. Dia satu point valid, kalau lebih lagi cantik. Maknanya lebih tu apa? Lebih tu more than 3 ataupun more than 1 lah. Maknanya 2, 3. Nanti saya tunjuk macam mana nak buat support and resistance. Sebab itu perkara penting. Perkara paling penting nak trade ni. So yang mana baru nak trade tu, take note. Perkara penting. Yang ni saya ajar perkara paling penting. Yang paling senang you all nak start trade. Okay. Lepas tu you all join kami dalam group kita. Ada kita akan bagi apa tu orang cakap apa you all ni Awi apa tu letak you all punya, saya akan letak saya punya channel juga, saya punya Awi anak murid saya punya channel, so you all boleh tanya kat dalam tu, boleh tengok kita post apa tu group-group eksklusif kami, macam mana kita guide yang mana register dengan kami account trade, so kita guide dia orang, kita guide klien-klien kita untuk memahami dengan lebih apa tu, lebih memahami chart tu nak entry kat mana apa semua lah. Okay, so kat sini kita balik kepada chart kita ni, bila, sebab apa kita buat line ni, line ni bila dia cross ke bawah, so kita sell. Okay, kita sell, sell dekat mana kita nak TP, kita dah hati lah kat sini ada base, kita kena tengok kan, selalu kena pandai tengok kan, kalau macam ni dia panggil base, dia buat base macam ni sideway ni. So, kena hati-hati lah bila dia dia turun ni, nampak je satu candle ni, candle apa putih ni candle apa? Ni adalah candle bullish. Merah apa tu, gelap ni candle bearish. Trade ni dia ada bullish, bearish. Ini saya tak explain tadi tu.
So tertinggal. Make sure eh. Apa ni orang tanya ni? Candle apa ni? Hitam putih ni. Hitam ni bearish. Maknanya bearish ni turun. Bullish yang tak ada, yang kosong tu. Kosong dia naik, dia ringan. So senang nak ingat, kosong, ringan dia naik. Ada orang suka colour, dia letak colour merah dengan colour hijau ataupun biru selalunya. Yang naik dia letak biru, yang turun dia letak merah. Sebab apa? Turun tu merah lah. Turun dia nak yang naik biru, ataupun ada yang suka colour lain, ikut ikut you all. Tapi yang colour blind, yang ni dah cantik. Hitam putih. Sebab tu dia ada unik dia hitam putih. Ni dia panggil candlestick. Orang Jepun punya kataan candlestick, dia datang daripada Jepun. Okay. So bila kita dah nampak candle bullish ni, kita close position sell kita. Okay, close position sell. Sebab apa? Price tak break lagi ni, dia dalam keadaan trend. Kita tengok next trend line yang kita buat tadi, awal tadi, yang bawah ni dia masih tak cross bawah untuk kita continue sell. So kita kena hati-hati sebab dia dalam keadaan bullish lagi. So kita dapat kat sini, kita nampak apa kat sini? Ini reversal candlestick. Siapa yang dah faham support and resistance, trend line, macam mana nak entry, buy and sell, you all boleh belajar satu lagi teknik. Cari dekat Google tu, type reversal candlestick pattern ataupun reversal chart pattern. Tengok yang mana saya akan bagi ya. Candlestick cantik lah. Saya cantik siap-siap lah. You tengok candlestick. Candlestick reversal. Okay, candlestick reversal yang selalu yang famous Doji, Harami, apa tu, engulfing. 4 hammer. Banyak lagi kalau kita tengok apa tu candlestick ni. Kalau you all Google nanti, beratus. So, stick gaya ni dulu. So, kat mana nak cari benda ni? You all tengok dulu kat Google. You all tengok balik chat macam ni. Buka chat macam ni. So, kalau tak ada account, contact admin. Saya dah bubur link dekat komen tu. Contact admin, nak buka account. Trade, nak belajar. Okay? Nak belajar. So, kita ada slot every Sunday, setiap Ahad. Ada slot untuk belajar. Okay? Free. Very free. Macam hari ni pun free saya bagi. Sebab apa kita nak apa tu orang cakap nak buka minda you all, apa tu bukan apa tu benda, banyak benda lain kita boleh cari duit apa tu untuk untuk tolong keluarga kita, untuk bagi makan keluarga kita macam tu. Okay, so kita tengok yang ni ya, candlestick reversal pattern, cari yang ni. Okay, okay, candlestick reversal pattern. Okay, bila price turun macam ni, okay, okay, kita sambung balik ya. Lepas turun macam ni, kita dah buy. Kat sini ada reversal untuk buy. Kita dah buy. Buy macam saya cakap lah. Kita tengok belah kiri. Kat mana kita nak take profit. Okay, tengok ni ya. Lepas. Okay, kat sini. Oh, kat sini tak ada. Ada lagi tak kat belakang? Ada. Jangan risau. Kat belakang ni dah tentu ada lagi. Previous punya price. Nampak? Kat belakang ni. Nah, ada kat sini. Nampak? So, kalau kita tengok kat belakang ni. Nampak? Ada. Previous high kat sini. Okay. So kat situ kita TP, kita punya buy tadi. Okay, kita punya buy tadi kita TP kat situ. Okay, so kita TP. Bila kita TP, kita take profit. Nampak kat line ni, saya dah marking, memang saya marking lah line TP. Okay, dah buy tadi kita dah TP. Kita dah ambil profit dah. Dapatlah dalam mungkin $10, $20 kat situ. So, bila price turun balik, ada reversal pattern dekat mana? Dekat resistance ni. Kita panggil atas ni resistance, bawah support eh. Line yang horizontal tu atas resistance, bawah support. Nanti saya akan terangkan apa tu, macam mana nak buat support and resistance yang kuat, yang cakap tak tembus. Okay, so stick eh, tunggu eh. Okay, kat sini yang mana nak tengok lepas ni, boleh tengok balik video-video ni. Ini recorded video eh, live and recorded video. Kalau live ni you all boleh tanya, kalau tak faham terus dengan saya. Kalau recorded, you all tengok balik nanti, you all mungkin tanya, mungkin lambat sikit saya jawab. Sehari dua ataupun mungkin petang, malam. Okay. So, yang ini live boleh terus bertanya. So, bila dia cross kat sini, nampak?
cross kat sini, tunggu retracement. Jangan tak sabar eh. Trade ni kita kena sabar. Ni dia panggil retracement, maknanya bila dia dah break ke bawah, break ni candle close, candle close eh. Kita nampak kat sini candle ni, ah you all jawab, candle ni close tak ke bawah line biru ni? Line trend line ni, candle ni. Close tak? Siapa boleh jawab dekat apa tu ni? Dekat komen YouTube. Kita jawab. Saya tunggu seorang, dua orang jawab. Candle ni close tak bawah apa tu trend line? Baru saya sambung. Saya nak tengok you all faham ke tak, yang mana yang dah ada ilmu ni faham ke tak? Kena tunggu 5 saat, 10 saat sebab dia ada delay sikit. Ah, boleh boleh. Kita tunggu. Kita nak tengok ni. So boleh jawab, candle ni close tak? Close bawah line biru tak? Tak ada jawab. Dia ada delay sikit kan YouTube ni. Tak apa, kita tunggu. So you all jawab baru saya apa cakap. Tahu you all faham ke tak? So saya akan explain lah. Kalau tak saya teruskan, saya tak explain lah. Dia jawab tidak. Juan Muhammad jawab tidak. Okey, pandai, cantik. Okey, kenapa tak? Okey, saya explain. Ada seorang nak jawab. Ada lagi Faris Fahmi cakap belum Tuan Zam. Okey, saya jawab yang mana yang lain, yang mungkin ada yang baru nak start trade ni. Belum kenapa? You all tengok eh. Okey, candle dia ada jarum atas, jarum bawah. Jarum ni kita panggil selalu kalau dalam trade ni, kita pergi mungkin ada orang panggil shadow ataupun wick, jarum, shadow ataupun wick, yang ni. Okey, yang ni body, yang hitam ni body full. Body ni kena close bawah. Kena close kat bawah line ni baru kita panggil close, berada di bawah. Contohnya, kita tengok macam ni lah. Yang ni close lah. Close kat bawah. Kita tengok balik yang tadi lah, atas ni kat sini. Macam ni. Macam ni kita nampak. Yang ini close. Okey. Yang hitam ni. Candle hitam ni close bawah line biru. Ni baru dipanggil close. Okey. Ni. Candle close below. Okey. Yang ini baru kita panggil candle close below. So bila dia naik tu, dia test, retest balik, retracement, kita entry sell sini. Ini candle close. Ini contoh candle close. Cantik tak nampak? Candle close, kita sell dekat candle, bullish. Ada orang takut nak sell candle bullish ni. Dia naik tu sekarang, macam mana dia punya. Kenapa kita nak takut? Kita dah buat ni, trend line ni. Okay. Rule dia trend line ni dekat time frame besar. Higher time frame. Ingat tak yang tadi, awal tadi saya dah mention. Higher time frame berapa? H1, saya ulang balik. H1, H4, daily, weekly. Okay, line biru ni semua make sure dekat higher time frame. Lepas tu dekat lower time frame pun boleh buat. Okay. So, bila dia break, macam ni break kan? Bila kita sebut break ke bawah, break maknanya break this line below ataupun break ke atas, breakout. Ni breakout ke bawah. Ada breakout ke atas. Okay, macam ni. So, kita sell. Okay. Nanti kalau macam ni tadi, macam yang besar yang ni tadi, kita tengok sini tak confirm lagi. So tak confirm, jangan entry. Sebab bila kita entry ni lah yang kadang-kadang next candle buka dia terus naik ni. So kita tunggu confirmation dekat sini. Sebab apa kita tunggu retracement? Ni lah kita tunggu retracement dekat candle bullish ni, bull, kita sell. Sap, dia turun. Okay, dia turun cantik. Cantik lah, dia turun. Okay, sell. So kat mana kita nak TP? Kita boleh TP dekat, tengok belah kiri. Belah kiri, okay. Belah kiri, nampak tak ni? Kita boleh TP kat sini, line ni. Kita buat line macam ni, TP je dekat sini. Tapi dia nampak macam ni tuan, naik turun, naik turun. Sebab tu kalau nampak ni, kalau kita entry dekat atas ni, tempat position yang cantik kita entry sell, bila price naik balik ni, position kita ni floating merah tak? Tak kan? Level dia kat bawah. So kita punya entry ni cantik. Still positif. Still apa tu, dalam keadaan profit. Okay. Okay, cantik eh kat sini.
Okay, so dia turun kita ambil lah profit kat bawah tu. Okay, kalau nak entry re-entry, dekat sini lah kita re-entry. Okay, ada orang mungkin re-entry lagi tambah layer, dia bagi tambah layer. Tapi yang mana yang baru, jangan tambah layer. Kita stick kepada trading plan, consistent trading. Hujung bulan ataupun hujung minggu kita dapat $50 kita withdraw untuk kita beli apa tu barang-barang belanja dapur, nak bayar kita punya apa tu orang cakap, mungkin kita ada nak spend untuk family, yang ni kita guna. Okay, garisan virus tu apa? Virus tu yang mana tu? Virus yang mana garisan dia tu? Kita ada sekarang ni COVID virus je sebab MCO. Sebab yang MCO. Virus ni kita biru, garisan biru. Oh, okay, dia typo. Okay, gurau je kita tu Kita gurau sambil-sambil. Garisan biru yang mana, kita ada dua garisan biru ni. Ada yang nampak yang yang macam ni, garisan biru straight ke atas macam ni. Ini adalah trend line. Kita buat tadi trend line, saya ada explain. Kalau garisan biru yang ini adalah moving average. Moving average ni salah satu, selain daripada trend line yang kita buat ni, moving average pun kita boleh guna untuk menentukan trend. Yang ni jauh sikit lah. Saya rasa Tuan Zam boleh buang dulu ke Bollinger Band tu sebab macam confusing untuk yang lain. Okay. Confused. Are we even confused? Tak ada lah. Okay, Bollinger Band kita. Bollinger Band. Okay, lebih clear. Okay. Moving average ni, saya tunjuk kan. You all boleh letak moving average. Yang penting moving average, you all kena letak 200. Moving average ni dia akan bertindak sebagai support and resistance nanti. Okay, support and resistance. Sama juga untuk melihat kepada trend. Okay, 200. Ikutlah kat sini kalau you all ni setting, you all tengok 200. Kenapa saya pilih 200? Sebab ini adalah strong to moving average dengan 50. Biru ni 50. Okay, you all guna yang ni. So setting dia macam ni. Okay, you all boleh guna. Okay, macam mana nak guna moving average? Sebab kita dah belajar trend line. Okay, kita dah belajar trend line. So ni moving average as a trend juga. Okay, trend. Kita tengok kalau katakan price, tengok price duduk di atas trend line 50 ni, biru ni, jangan ambil yang hijau ni. Hijau ni saya punya untuk scalping. Scalping ni kalau you all baru-baru, jangan ni lah. Yang ni sebab laju. Hijau ni fast. 10 je. Laju. So bukan apa saya tak trade menggunakan moving average. Saya trade menggunakan candlestick. Okay, saya tengok price action. Kita tak tengok moving average. Sebab apa, boleh ada orang tengok moving average. Tak apa, iaitu sebab market laju. Saya tak advise untuk gunakan moving average. Moving average ni kita nak tengok trend. Kita boleh tengok trend. Sebab ada orang tanya, Tuan, trend sekarang ni bullish ke bearish? Bila ada orang tanya macam tu, you all tengok tadi macam saya tunjuk tadi, okay, ada berapa banyak time frame kat sini? Daripada monthly, weekly, daily. So kita kena be more specific, be more detail bila tanya trend. Sebab apa, bila orang tanya basic trend saja, dia tak cakap pada time frame berapa, kita akan jawab, selalu saya akan jawab, saya akan tengok buka H4 higher time frame untuk tengok trend. Kalau katakan price duduk di atas, okay, price duduk di atas moving average, ini masih dalam keadaan uptrend. Uptrend moving average 50. Uptrend. Dia cross bawah, dia dah menunjukkan dia nak downtrend. Tapi tak semestinya downtrend lagi, selagi moving average 50 ni tak cross ke bawah moving average 200. Dia dah cross ni, maknanya dia dah confirm bearish. Yang ni dia panggil bullish. Di luar atas ni bullish Bull. Bullish. Okay, bullish. Okay, bila dia cross ke bawah, dia jadi bearish. So yang ini dia jadi act as a, macam saya cakap tadi, support and resistance. Selain daripada kita punya line horizontal support and resistance, moving average ni boleh bertindak sebagai support and resistance kita. Okay, so macam mana kita nak tengok sebagai support and resistance? Nampak tak macam ni? Bila dia touch saja ni, nampak ada rejection. Rejection ni, you all kena tengok, digabungkan dengan candlestick pattern reversal, baru kita entry. You all selama ni, you all tengok satu teknik je, you all tak gabung. Okay,
yang ini adalah teknik cakap gabungan. So you all, sebab tu saya minta you all explain you all punya trading apa tu setup yang tak berapa nak konsisten tu, supaya saya boleh adjust you all punya setup you all, bagi apa tu, bagi orang cakap elok sikit lah. Tak adalah saya cakap betul-betul perfect, tak ada yang perfect dalam dunia ni, kita pun still buat salah. Okay, okay, kita nampak dekat sini, ini adalah bullish engulfing punya pattern. Dia terjadi dekat mana? Dekat moving average. Dekat moving average ni kita panggil apa? Dekat support lah. So entry lah buy. Next candle open, entry buy. Nampak dia naik. Ini kita Daripada entry point yang break trend line tadi, macam candlestick yang close below tadi. Okay, yang ni lah, atas ni lah. Okay, yang kita tengok first ni lah. Okay. Ya, rasa yang kanan tu dia. Masa dia retrace, dia break and then dia retrace okay, naik. Atas tu lah, mana yang dia confirm untuk sell tu kan? Okay, entry point yang ni. So, soalan daripada Fazil Nordin. Cut loss dia macam mana nak cari? Kalau daripada sini. Okay, cut loss dia. Okay, cut loss dia. Kita kena tengok sama juga. Bila kita TP tadi, kat mana kita TP? Kita tengok belah kiri kan? TP sama ada dekat previous high ataupun previous low. So cut loss pun sama. Cut loss kita dekat previous high dia. Kalau kita entry dekat sini, so cut loss kat mana? You all boleh ambil ni. Kalau dia ada base kat sini, sama ada dekat sini ataupun dekat atas ni. You all boleh decide. Kena tengok modal you all nak cut loss. Kalau jangan cakap orang cakap bila admin bagi, bila you all follow dalam salah satu signal group, mana-mana group signal lah, dia bagi stop loss you all dekat atas ni, you all punya modal hanya $50. You all tak kira dia boleh pergi sampai you all punya modal tu boleh boleh tanggung tak sampai atas tu. So you all kena kira yang tu dulu. So katakan siapa yang ada laptop, siapa yang ada PC, bila you ada laptop, ada PC, you all kena kira, you all boleh kira, tarik line yang arrow ni, tarik ke atas, dia terus bagi tahu you all punya apa tu, berapa amount yang you all lost bila floating tu nanti. Okay, tengok kat sini. Kenapa saya cakap dekat sini? Kalau kat sini, kita tengok lower time frame lagi, M1, dia ada previous high dekat sini. Okay, so you all boleh letak kat sini ataupun dekat atas ni, bergantung kepada modal anda lah. Berapa pips, berapa modal you all, berapa kerugian yang you all sanggup tanggung. Kalau katakan contoh you all entry 0.01, saya punya nasihat, modal $100. Kalau floating tu dah sampai dah cecah negatif 8, cut loss dulu. Sebab apa? Dalam range $5, $10 tu kita boleh dapat dalam tempoh yang singkat. Maknanya 5 minit ke 30 minit tu kita boleh dapat balik profit. Apa tu? Kita cut loss tadi, katakan kita cut loss $7. $7 tu kita boleh dapat dalam tempoh macam saya cakap lah, paling lambat pun sejam lah kita boleh dapat balik, insyaAllah. Itu kalau betul-betul entry tepat lah. Okay, jawab, terjawab tak itu eh? Cut loss kita nak letak kat mana? Cut loss kita tengok atas ni. Kita nampak je candle putih ni, candle bullish ni, kat sini atas je, ambil shadow dia. Kita letak stop loss. Ambil shadow kat atas pun kat sini. Okay, modal besar sikit kita ambil kat atas ni. Yang mana paling atas ni. Ni adalah resistance. Kita panggil resistance eh. Previous high dia, resistance. Okay. Faris Fahmi reply, kalau ikut dia CL atau SL akan atas sikit daripada trend line, sebab dia entry based on trend line. Boleh ke macam tu? Dia kalau kita buat macam tu, tuan kena, sebab saya dah orang cakap dah test benda ni. Dia ada kemungkinan dia akan buat apa tu, dia akan masuk dalam dulu. Dia akan masuk dalam, dia akan test. Sebab apa? Dekat sini kita nampak dia tak test lagi tau. Dia selalunya bila dia dah buat breakout, dia akan test ni. Apa tu? Dia buat breakout support ni, dia akan test support dia balik. Kalau katakan kita letak atas sikit daripada trend line ni, dekat sini dia breakout, dia tak test juga lagi ni. Nampak ni? Ni candle bullish. Tapi ada satu candle bearish ni, dia breakout. You all mungkin tak nampak kat sini. So saya tengok lah, saya box ni. Setiap kali breakout ni dia akan ada test kat sini balik. So kita tengok dia tak ada test balik lagi kat sini. Dia tak masuk lagi. So apa tu, market ni dia boleh naik balik kat sini. Untuk lebih selamat, kita orang cakap kenapa kita punya stop loss. Nah, sebab kita bila kita belajar tu, kita selalu
dalam buku orang duk tekan kan apa tu SL apa tu ratio 1:2 kalau boleh dapat 1:3 ke apa tu make sure selalu dia sebut 1:2 satu pada dua nisbah dua tu. So katakan untung dua apa tu untung di apa tu $1 rugi satu macam tu lah. Dia cari macam tu. Tapi sebenarnya itu bergantung kepada sebab bila kita tengok time frame kita boleh, time frame besar kita boleh buat macam tu. Tapi time frame kecil kita tak boleh sebab apa nanti akan selalu kena stop loss kita. Kena hati-hati situ. Unless kalau kita tengok chart, tenung chart apa tu orang cakap chart kita buka depan mata kita entry on the spot kita nak exit pun kita tengok chart juga. So katakan yang mana yang orang cakap tak berapa cekap kita letak jauh sikit. Sebab tu saya cakap make sure modal you all cukup bila price tu float sampai atas ni. Sebab dia berkemungkinan akan test dulu untuk turun balik macam ni lah. Dia test dulu. Dia naik ni kenapa dia berhenti kat sini. Lower time frame kat sini mungkin ada breakout level yang dia akan test balik. Okay, sebab tu saya cakap letak atas sikit kat sini. So dia tak akan pergi balik. Kalau dia pergi balik pun dia tak akan touch kita punya stop loss tu. Okay. Yang penting stop loss tu kita tak kena. Sebab apa? Kalau macam tuan cakap nak letak sikit saja boleh tak apa. Sebab apa? Mungkin tuan sanggup untuk loss banyak tu. So kita boleh apa tu orang cakap daripada segi lainnya kita boleh dapat balik berapa dolar. Maknanya sikit nipis. Maknanya kita rugi dalam $3, $4 saja kita boleh cari balik $3, $4. Tapi kena ingat kalau selalu sangat kena stop loss $3, $4 kalau 10 kali dah $30. Macam tu. So kena jaga stop loss kita tu. Okay. Kita kena letak tempat yang sesuai. Jangan terlalu dekat. Kadang-kadang one to one pun okay dah. Sebab apa? Bila dia dah break ke bawah lagi, so kita BE position tu. So kita katakan kita masuk dua position, dua layer. 0.01, dua layer. So satu layer bila kena TP, satu lagi kita BE untuk turun lagi jauh. Betul. Yang sakit tu kena jarum je lah. Sebab tu kita tak nak jarum. Jarum ni yang jahatnya ni, jarum ni ni pump dia ambil stop loss, dia turun. Itu yang selalu akan jadi. Kalau kita letak terlalu dekat. Okey. Sebab kita nak adjust benda tu, kita tak nak bagi kena jarum dia. Okey. Okey. Next soalan pasal BB. Okay. Macam mana? Kalau sideways pas BB dia dah mengecil tu. So okay. Macam mana nak predict buy atau sell? Ke kena tunggu price action baru kita entry position? Okay. Untuk BB, katakan dia tengah sideways. Bila sideways, the best thing kita tunggu breakout mana-mana arah dulu. Okay. Breakout mana-mana arah, kita tunggu dia datang buat retracement baru kita entry. Okay. Itu adalah confirmation. Okay. Itu adalah terbaik. Tunggu breakout. Okay. Tunggu breakout, baru kita entry. Kita kalau tak cekap, jangan duk entry dalam sideway tu. Itu nasihat saya. Jangan duk entry dalam sideway. Kalau entry dalam sideway tu, kalau kita tak cekap, ceduk lah. Ayat ceduk ni selalu banyak. Signal Azazu semalam padu. Okay. Tanya dia. Cikgu siapa? Tak ada. Tak ada. So kenapa dia padu? Okay. Apa teknik dia guna? Tanya dia. Kita so, tanya. Kita macam Tuan Zam buka chat tu lah. Buka chat WTI. Okay. Okay. Kita pergi ke M5. Okay. Apa cakap? Black tu. Okay. Masa dia buat high-high tu. So pukul 8 saya dah mention. Saya nampak sell. Yeah. So kalau atas kalau ke atas ni. Atas ni Sebab saya ikut saya sini, dia dah buat high-high dekat sini. Tapi disebabkan dia tak close kat atas lagi zone yang saya marking daripada level resistance kat atas lagi. So saya sebab tu saya tak mention buy dulu kat situ. Walaupun signal daripada petang semalam buy kan. So saya nampak dia boleh buat double bottom kat situ. Saya lebih fokus kepada sell and then ada yang saya bagi buy tu hanya nak ambil kesempatan retracement bila nak naik.
Lepas tu dalam pukul 9 saya ada mention monitor jika jadinya double top punya pattern. So kalau tuan puan tengok dekat candlestick yang sebelah hammer tu, tuan Zam boleh kesilah. Yang kanan dia tu, yang sebelah neckline tu, yang tu okay. So bila dia dah buat candlestick macam ni, and then the next candle tu hanya close dekat bullish candle tu, close dekat situ, so saya nampak memang strong signal untuk sell. So kenaikan tu hanya retracement. So ini adalah pattern double top. Okay, ini pattern double top. Okay, yang ni double top ni apa? Double top ni adalah reversal chart pattern. Tadi awal tadi saya explain reversal candlestick pattern. Ini adalah salah satu reversal chart pattern. Chart pattern ni apa pula? Chart pattern ni gabungan daripada candle-candle, dia jadi chart pattern. Kena ingat tu. Kita ada yang kecil ni kita panggil candlestick pattern. Yang besar ni gabungan ni dijadikan jadi chart pattern. Okay. Yang kat sini kita nampak double top macam ni. Double top ni confirmation dia. Saya nak buat line ni bagi cantik sikit. Guna membaris lah. Kalau tidak bergegar apa tu, akan bengkok macam ni line ni. Okay. Apa benda lah. Okay. Okay macam ni. Kita kena ada neckline. NL selalu saya label yang neckline eh. Okay. Neckline. Okay. Nak tahu confirmation macam ni, bila candle ni dia buat shadow, dia buat jarum ni, ini kita tak entry lagi, dia tak buat breakout lagi. Bila dia buat macam ni, candle close below neckline, baru kita entry sell. Dia naik buat shadow ni, kita entry sell. Nah, dia turun. Nampak tak? Kalau kita entry sell dekat shadow ni, dekat sini, position kita still dalam keadaan profit. Bila dia naik buat retracement, buat naik macam mana pun, dia still dalam keadaan profit. Okay. Dia naik balik, kita tak close lagi position kita. Dia turun, dia naik. Entry lagi selagi dia tak buat apa. Ni previous high dia. Dia tak buat previous high, dia tak buat. Ni line ni dia tak break ni. Candle tak break, tak close atas macam ni. Tak close atas. Tambah lagi layer. Tapi kena ada last stop loss. Kalau tak confident jangan tambah. Tunggu satu cukup. Sebab apa? Ada setengah orang dia tak rajin nak letak stop loss ni. Dia tak rajin. Bukan dia tak tahu ada stop loss. Dia tak rajin. Macam kita lah driving tak bagi signal nak belok. Sama lah stop loss ni. Dia tahu ada stop loss tapi dia tak rajin nak letak. Dia takut dia cakap. Kena shadow je. Kena jarum je dia cakap nanti. Daripada no fit three rain. Macam awal pagi tadi dia terjun tapi tak lepas support 66.1. Ada kemungkinan next week fly to the moon tak? Kita kena tunggu kejap lagi lah. Sebab apa? Yang ini saya ajar teknik supaya yang mana yang baru boleh guna teknik ni untuk cari income masa PKP ni. Okay. So kita ada group yang kita akan support you all. Yang mana yang masuk ni, yang mana kawan-kawan, ahli family yang nak trade juga, register account, boleh PM apa tu admin saya, boleh apa ada apa tu copy link apa tu saya punya ni admin Zoo tu, post sikit tu, boleh PM nak buka account. So sebab apa tak ada account, you all nak tengok chat macam mana, nak trade macam mana, so buka account. So kita akan ajar you all. So Ahad ni besok ada kelas ni. Ada free kelas untuk basic untuk mengenal ni, tapi kelas tu dah penuh. You all ni lah apa tu bodek lah sikit apa tu admin saya tu. Kok boleh selit lagi untuk kelas besok. Kalau buka account tu boleh lagi. So betul apa Selasa dah total lockdown. So bila total lockdown saya, kita kesian dekat apa tu peniaga-peniaga kecil, peniaga-peniaga sederhana ni. Dia orang bila tak boleh nak buat aktiviti luar, dia tak boleh nak buat income. Bila tak boleh nak buat income, tak ada duit. So duit sentiasa berkurang. So macam mana nak cari duit dekat rumah? Ini ada salah satu contoh cara nak cari duit dekat rumah. Okay. Satu lagi jadi IB. Berminat nak jadi IB,
boleh PM kita juga. Okey, jadi IP ni orang cakap 2 in 1. Bukan apa. Sambil-sambil. Okey. Siapa trading? Tak apa. Tak ada masalah. Jadi IP Sifu Traden ke macam mana? Dia register account under Sifu Traden, tapi dia nak jadi IP ni under Sifu Azam. Boleh, tak ada masalah. Dia tak ada masalah kat situ. Dia ada syarat-syarat dia. Boleh tanya Awi Asazu. Boleh tanya anak didik saya macam mana cara dia nak jadi IP ni. Okay. So ramai yang mana yang dah tengok apa tu, bukan apa, bila jadi IP ni selalu bila kita bagi syarat-syarat tu dia rasa susah. Benda susah ni orang cakap macam kita nak belajar berenang lah, tak masuk akal bila kita orang cakap bila kita tak tahu nak berenang ni orang suruh terjun dalam kolam. Kita dah bagi tahu cara dah, cara semua dah belajar, teori kita buka buku, cara nak kayuh kaki, nak kayuh tangan, tapi selagi tak terjun, you tak terjun dalam kolam, tak terjun dalam air, selagi tu you tak tahu berenang. So kena terjun dulu. Sebab tu saya cakap buka akaun dulu. Buka account, selagi tak buka chat ni, selagi tu you takkan start. Selagi tu you takkan tahu. So, sampai bila? Sampai nak tunggu PKP 4.0, 5.0 baru nak belajar. So, awal ni, yang mana ni, kita belajar. Sebab apa? Mungkin you are bekerja, nanti pencen. Contoh siapa yang bekerja, so dah pencen. Apa tu orang cakap? Dulu dah duduk bekerja, bila pencen tak tahu apa nak buat dah. So, mulalah nak start business lah. Apa. Ini adalah business paling senang. You all dah ada ilmu tentang trade. Duduk rumah santai-santai, pergi bercuti, boleh trade, boleh boleh dah, apa tu, cari income, boleh tolong anak-anak pula. Ilmu ni sampai kat anak-anak, ajar kat anak-anak pula nanti. So supaya tak putus. Okey. Itu cara kita nak apa tu orang cakap, nak kita nak bernema saja, duit tak berapa nak cukup, kita tolong dengan ilmu. Macam itulah orang cakap. So, yang mana kawan-kawan yang baru nak belajar semua, so ajak tengok video-video ni. Okay, so kita sambung ya. Okay, soalan tadi, ada tak yang dia buat fake double top? Ada. Ada dia buat fake double top. Macam mana kita nak tahu fake double top? Sebab tu kita kena ada first kali trading plan, apa yang kita kena ada tadi saya cakap. Stop loss kena ada. Sebab apa? Bila ada stop loss, contoh macam ni kan, dia buat double top. Saya marking kat sini. Okey. Kenapa? Walaupun dia dah buat breakout macam ni, kita nampak apa tu, okey, kita tanda macam ni. Okey, candle yang apa tu bullish tu dah melebihi apa tu shadow yang sebelum tu. Kena ingat ya, ini time frame berapa? Lower time frame kan saya cakap. Anak ni. Dia tengah apa tu orang cakap hingus pun meleleh lagi orang cakap kan. So kita buka H1 tengok. Apa ada kat H1 tu? Nampak tak tadi 5 minit ada double top. H1 pun ada double top. Sebab tu saya cakap lower time frame dia akan tunjuk dulu apa nak jadi dekat time frame besar. So dekat sini ada shadow je. Shadow je. Nampak tak? Dia tak break pun previous high dia yang ni, belah kiri tu. Nampak tak? Dia punya shadow saja. Sebab tu saya cakap confirmkan dengan time frame yang lebih besar, higher time frame. Paling kecil higher time frame ni H1 mark dia. H4 tu ayah dia. Weekly mungkin datuk dia, mungkin moyang dia yang dah experience lah kat situ. So kena tengok time frame besar. Sebab tu saya cakap flip ke time frame besar. Jangan trade tengok suka kita je, tengok dulu time frame 5 minit je. Malas nak tekan ni. Macam signal lah. Signal bawa kita tu malas nak tekan. Padahal hujung jari je. Klik macam ni, tekan lah. H4 kita tengok. Terus nampak. Klik macam ni, M5. Terus nampak. Okay. Nampak dekat H1 tadi. Dia buat shadow. Dia buat weak saja. Sebab tu dia turun balik. Okay. Sebab tu dia turun balik. Ini adalah perfect double top. Maknanya dia dah buat breakout dekat time frame H1. Adakah dia nak turun lagi? Dia boleh turun lagi untuk dia buat pattern pula untuk dia naik balik. Okay, tak apa, kita belajar dulu. Nanti last kali saya akan tunjukkan apa tu, saya akan buat analisa. You all boleh ready untuk hari Senin bila market buka. Bila price bergerak macam ni, you all nak entry sell. Bila price bergerak macam ni, you all nak entry buy. Saya akan beritahu macam mana. Okay. So kita tengok kat sini ya. Kita pergi balik ke time frame kecil. Okay. Nampak tak?
So kita kena ada tadi train line, support and resistance. Dekat sini support and resistance lah paling penting. So bila dia dah break ke bawah, kita kepada moving average pula tadi. Okay, macam Awi cakap tadi lah, Awi explain dia punya price apa tu semalam dia bagi signal. Nampak pattern-pattern reversal. Sebab tu saya cakap cari pattern-pattern reversal ni dekat support and resistance ataupun dekat support resistance lah. Maknanya dekat line moving average tu ke dekat kita punya support and resistance line. Macam you all tengok ada warna purple, ada warna biru, line-line horizontal ni. Apa benda tu? Itu adalah line support and resistance. Okay. Okay. Okay, teknik dia. First, kita determine apa tu? Determine apa tu trend line di H4 H1 ke atas. Okay, time frame besar lah, higher time frame, higher TF. Okay, so nombor 2 kita apa tu tengok apa tu reversal, reversal pattern eh. Candle, candlestick or chart pattern. Okay. Yang ini kita kena tengok kat mana? Nombor 2 ni. Kita tengok dekat trend line ni. Okey, dekat trend line ataupun dekat SNR. SNR patutnya masuk kat sini ni. SNR. Okey. Tak apa, nanti kita tunjuk SNR pula. Okay. Higher time frame. SNR pun higher time frame. Time frame yang sama. Higher time frame. Support and resistance ya. Okay. Senang je nak buat support and resistance. Okay. Mudah. So, saya padam balik apa support and resistance saya yang saya dah buat. Saya padam semua ni. Delete semua. Okay, delete all. Okay. Fresh. Chart fresh. Okay, kita tengok dekat current market price. Okay, kita selalu saya pesan buka ke time frame besar daily. Okay, daily dulu eh. Saya suka daily dulu. Kenapa daily? Ha, nampak tak? Dia tak buat previous high. Sebab tu dia turun. Kita ambil marking horizontal line, kita letak dekat shadow. Shadow mana? Shadow belah kiri itulah, tengok. Belah kiri ni. Okay, belah kiri atas ke kiri. Kita tengok. Okay, dekat shadow tu. Itu satu. So, dua kat mana? Dua. Okay, dekat sini. Kat mana? Ah, dekat sini. Ni. Ni. Tiga. Kat mana? Candle current tu. Kat sini satu. Ada shadow dia tu. Tak kat shadow. Okay. Ada lagi shadow? Ha, sini ada lagi shadow. Okay. Tengok eh. Saya ambil yang tadi yang tanya satu ataupun satu boleh tak? Satu masih valid untuk support and resistance ya. So, sekejap lagi kita tengok eh. Okay, dua. Okay, bila kita dah buat macam ni, satu, satu, satu macam ni. So, apa kita buat? Kita kecilkan chart kita. Kita scroll ke kiri. Scroll ke kiri. Mana chart? Okay, nampak? Nampak tak? Nampak tak? Kita marking tadi. Dekat line yang belah kanan tadi kita marking, hanya kita tengok satu point je. Bila kita scroll kat kiri, ada lagi point yang kena lah. Point nombor dua kat situ. So cantik lah. Maknanya it's a strong resistance kat situ. Kalau dekat atas, resistance. Okay, resistance. So kita tengok, cari lagi. Tak puas hati lagi. Satu, dua je ke? Okay, kita tengok. Dia ada buat base kat sini rupanya. Dia ada buat base kat sini. Okay, cantik lah tu. So kita tengok lah. Kita besarkan tengok. Okay. Nampak? Dia ada. Tak apa, dia ada ni. Tadi ada satu. Okay, kat sini pun tak apa. Kat sini. Sebab apa, nanti kita tengok. Kalau kita buat macam ni. So, sebab apa kita maintain? Sebab benda ni kita maintain. Previous, sebab belakang ni nampak dia kena balik. Dia sama juga. Bila dia ke depan pun nanti, price akan datang tempat yang sama. Support and resistance sama. Kat situ dia akan buat rejection dulu. Time frame besar kita, daily kita guna warna hijau. Okay. So kita tengok ke, kita marking lah pula, support pula. Takkan apa tu resistance saja kan, support kat bawah ni. Okay, kat bawah ni. Satu point.
Okey, kita tengok kat kiri tu perempuan ada kat sini, ada satu rejection. Dua, okey dah cantik dah tu. Okey. Kat mana lagi kita letak? Okey, situ cukup. So kita pergi ke page 4. Okey, bila kita tengok page 4, soalan support become resistant paling latest, dia yang paling kuat ke? Dia yang paling kuat support become resistant tu dia ditentukan oleh berapa kali line tu ditest. Maknanya bila kita buat tu, maknanya tadi satu point. So kita tengok belah kiri ada 2-3 point tak yang datang sebelum apa tu, yang previous tu. Okay, so dia dah test banyak kali, line tu akan jadi strong SNR, support and resistant line. Okay, yang tu kita buat. So H4 mungkin apa tu, Remy cakap 2-3 kali dah tu, tembus ke atas. Kita tengok macam ni. Market ni orang cakap kita buat analisa, kita ambil peluang dia nak naik ke, dia nak turun ke, kat situ kita cari peluang untuk entry. Peduli dia nak naik ke, dia nak turun, tapi kita kena tengok chart untuk kita entry. Jangan orang cakap bila ada orang bagi news, keluar news bullish, kita pun oh entry buy, tak tahu dia nak turun sekejap, buat retracement untuk dia naik. Itulah. So kita nampak dekat sini H4, dia ada buat shadow kat situ. Dia ada buat shadow kat situ. So kita tanda lah. Eh, line sama lah color. Okay, kita tukar color lain. Bila line sama ni. So sebab apa, nanti bila kita buka lower time frame tu kita trade, kita tak tahu line tu H4 daily je gitu. So kita tukar properties dia. Kita ambil color tadi hijau. Kita ambil mana, pink lah. Okay, ni H4. Okay, so bila H4 satu kat situ, ada lagi tak kita nampak ada shadow? Susah lah tu nak tengok shadow ni. Okay, nak cari shadow ni tak berapa clear. Boleh tukar chart ni kepada line chart, tak ada masalah. Tak ada masalah, boleh. Kalau macam ni tadi kita punya shadow kan, line chart ni beza dia body. Kalau kita makin dekat ujung-ujung yang V ataupun V terbalik ni, dia akan body. So tak ada masalah di situ. Sama ada nak guna line chart untuk marking support and resistance pun boleh, nak guna candlestick pun boleh, tak salah di situ. Okay. Okay. Okay, Yasirudin nak jadi trader sepenuh masa. Dah ada account, dah dapat guide, teruskan, jangan putus asa. So belajar, sentiasa belajar, jangan putus asa. Kalau belum apa tu ada account untuk trade apa semua, contact admin saya. Terima kasih, dah ada dalam eksklusif lah. Okay. So apa kita buat? Kita tukar sentiasa boleh. So kita marking color lain-lain untuk kita kenal nanti. Sebab apa, kita tak trade dekat H4 tau. Deposit $100 kita trade dekat H4. Oi, itu cari naas pun juga. Okay. Betul, line chart boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah, boleh saja line chart. So kita trade ni orang cakap yang mana sesuai, yang mana yang kita rasa selesa dekat kita, kita ikut saja yang tu. Cuma cara tu kena betul. So macam ni, apa lagi line kita nak buat ni? Nampak ada satu line shadow sini, tak ada kena H4 kan? So kita buatlah satu kat situ. Okay, satu kat situ, faham saja satu. Sini ada satu lagi ni, nampak ni. So strong ni, support and resistant. Strong support and resistant. Okay, ni satu sini, okay. Cari mana lagi? Cepat-cepat kita cari, okay kat sini. Kenapa kat sini? Ni ada ni. Sini. Okay. So, kita dah maki. Okay, cantik. Kita dah maki cukup kot? Cukup tak? Cukup, kita tengoklah. Bukalah 5 minit, 15 minit. Jauh ke tak? Kita nak pergi. Okay, cantiklah ni. Cun. Orang cakap kalau kita tadi kita nampak macam semak banyak sangat, so kita nak trade kat 15 minit atau 5 minit. Kalau kita buka 5 minit, oh, nampak macam jauh langit, langit dengan bumi. So bila kita ada support and resistance, so kita tahu entry kita tu kat mana. Trick dia kat sini. Trick dia, okay, you all nampak kan, tadi yang hijau ni daily. Okay, yang warna pink ni H4. Trick dia selalunya kena ingat trick ni, trick support and resistance ni. Kita nampak price dah ada dekat daily resistance. Okay,
Ini dia jadi resistance lah, sebab bila dia break, bila line ni kat bawah, ini support. Okay. Bila dia dah break, okay, sebesar sikit nanti kita nampak ni. Bila ni support, line ni dia jadi support. Bila dia break, dia jadi resistance kat sini. Resistance. So bila dia naik ni, dah tentu dia nak kena test dulu resistance. Dia nak test resistance dulu. Bila dia test, dia akan turun balik. Okay. Kat mana dia nak turun? Lepas tu saya cakap kat sini nampak ni. Ada H4 punya support. Dia mungkin tak sampai H4 punya support. Sebab apa? Dekat sini, tepi belah ni nanti, kita tak tengok belah kiri lagi ni, atas ni ni. Dekat, mungkin dekat H1 ada level dia. Sebab tu saya cakap, dekat sini dia boleh buat apa tau? Dia boleh buat reversal chart pattern. Ha, dekat mana? Dekat sini lah, dekat berdekatan dengan line ni. Berdekatan dengan line ni. Cari reversal. Pattern. Untuk buy. Okay? Ha. Okay. Ya, ini yang senang. Yang senang. Ini kira dah advance jugalah. Okay. So, bila dia turun macam ni, dia turun macam ni, dia tak lepas ke bawah, dia tak buat breakout apa tu dekat support ni, dia reject balik naik atas, dia break ni, ini dah jadi apa? Pattern apa? Siapa yang dah pernah trade, dia tahu pattern apa. So, boleh jawab. Okay, pattern apa? Sementara tunggu yang lain jawab, soalan ada lagi satu. M5 dengan M15 tak marking ke support resistance? Okay. M5 dengan M15 ni support and resistance ni, saya tak suka marking sebab apa? Dia boleh tembus macam tu saja. Dia umpama tisu. M5 dengan M15 ni boleh nak marking, tak ada masalah. Tapi selalunya dia akan semak kita punya chart lah. Sebab apa? Dia boleh tembus macam tu saja. Sebab kita nak entry ni, kita nak entry tempat bila kita entry tu, dia boleh pergi jauh. Kita tak nak ambil TP yang terlampau dekat. 5 pip, 1 pip, 2 pip, 3 pip dah kita nak ambil. 50 sen, 70 sen kita nak ambil. Saya orang cakap tak galakkan macam tu. Bila kita entry 0.01 selalunya, saya akan tunggu selalunya make sure $1 at least minimum dapat, baru kita ambil profit. Okay, okay, betul. Double bottom yang ni, eh. Okay, double bottom. Cantik, double bottom. Betul, neckline kat sini dia breakout nanti baru entry buy. Okay, ni double bottom. Okay, betul, cantik kat situ double bottom. Okay, so ini adalah teknik-teknik dia lah. So ada banyak lagi teknik-teknik yang you all boleh apa tu gabungkan kat sini. Okay, gabungkan teknik ni. Okay, ABC buy double bottom sama saja. ABC buy double bottom tu, ABC sell, ABC buy double bottom. Sebab apa? Kalau kita tengok ABC ni dalam buku technical analysis, tak ada ABC ni kecuali dalam Elliott Wave ada ABC. Tapi Elliott Wave kena cukup syarat Elliott Wave lah. Syarat-syarat Elliott Wave pula ada banyak. Okay. So mata saya nampak Elliott Wave Wave 5, mata yang lain mungkin nampak Elliott Wave Wave keempat, ketiga. Macam tu. So Elliott Wave ni paling rumit kita nak belajar. So kita stick to simple. Ini je simple. Saya dah buat ni teknik ni. Even Ramlal, even apa tu Mac Hafiz, semua pernah apa tu join saya punya kelas. Okay, dia orang belajar, dia orang ni based on support and resistance ni saja saya cakap. So Awi yang mana admin saya ni, dia orang lucky. Dia orang bertuah sebab bawah saya sebagai IB, so saya ada ajar dia orang teknik-teknik lain selain pada teknik ni, advanced teknik yang lain. So itu beza dia. Yang mana jadi IB dengan saya, so saya akan ajar teknik-teknik lain supaya you all boleh jadi macam Awi. You boleh bagi signal cantik teknik-teknik yang lain. Macam tu. So yang tu yang kita nak, sambil kita orang cakap jadi IB ni tak pandai trade. Tak apa, tak pandai trade. Sebab apa? IB ni saya ada, Awi ada. Kita akan guide klien yang datang tu, saya akan guide. Tak perlu risau. Sebab apa? Bila you all, sebab jadi IP ni, kita nak tambah income kita, kita nak cari income yang lain. Okay, sebab PKP apa semua ni, orang nak benda yang apa orang cakap,
boleh buat extra income macam tu. Tapi kena rajin lah. Kena, kemahuan tu kena ada. Okay, so teknik-teknik yang saya ajar ni mostly apa tu Ramlah, Mek Hafiz, ada lagi siapa Zarif lah, apa siapa lagi. Dia orang pernah belajar dengan saya benda-benda yang teknik ni. So, dia orang pun dah boleh bagi signal. Okay. So, nampak kat situ. So, yang mana yang bertuah ni, Awi lah. Ada kat sini. Awi dengan murid saya yang lain ni. Ada orang paling bertuah sebab ada lagi teknik sebenarnya. Yang saya tak ajar kenapa bila you all kena mahirkan yang ni dulu. So, yang Awi punya teknik-teknik tu dia boleh guna untuk dia trade sendiri. Macam tu. Untuk bagi signal ni pun dah cukup. So, bila nak bagi signal ni pun dah cukup, you all nampak tak? You all, apa tu orang cakap, bukan tak boleh cari ilmu-ilmu lain. Boleh, tapi kena tahu cara guna dia. Yang ini paling senang. Yang mana baru nak belajar ni paling senang. Okay, ni paling senang. So, kat sini bila katakan price duduk kat sini, kita tengok price berdekatan dengan resistance tu macam saya cakap tadi lah. Kita expect dia akan test resistance ni. So, katakan price kat sini, tengah-tengah kat sini, kat mana dia nak pergi? Kat sini price, kalau katakan kita tengok kat sini 50%, kita tengok 50%, okay? 50%, kalau katakan price berada dekat sini, so kita akan terus, saya akan terus predict, dia akan test ni dulu, okay? Dia akan test ni dulu untuk, kalau kata ada rejection, dia buat pattern kat sini, ini baru kita rebuy, dia akan pergi balik atas ni, okay? Sideway ni dia akan buat macam ni, okay? Okay, HNS, head and shoulder. Betul, antara pattern-pattern head and shoulder, antara chart pattern reversal, HNS pun, apa tu, continuous chart pattern, kena hati-hati kat situ. Inverted head and shoulder, head and shoulder, dia boleh dia boleh jadi apa tu, continuous. Maknanya, kalau price tu naik, jumpa benda tu, dia boleh jadi, dia nak pergi lagi. So, banyak benda yang you all kena belajar sebenarnya. Okay, so ini support and resistance. So kena ingat kat situ, support and resistance trend line dekat H4. Okay, so cari reversal pattern dekat situ. Okay, satu kita tengok tadi, satu trend line. Trend line, nak buat trend line kena ada 2 point at least untuk construct trend line. Untuk SNR, 1 point boleh. Dah cukup. More points, better. Okay. So, kat mana kita nak cari? Higher time frame. Higher time frame. Time frame H1 ke atas, okay? Ini kena ingat, basic. Okay, so clear yang semua ini. Okay, so itu saja clear ini. Satu lagi, saya nak bagi bonus yang mana yang menonton hari ini, yang video kali ini. Kalau double top, double bottom macam ni, you nak tengok, nak cari, kalau tak pandai tarik fibo. Okay, tadi neckline kat mana? Neckline kat sini neckline kat sini. Dia breakout neckline kat sini. Siapa yang tak pandai tarik fibo, you buka ni, you ambil arrow. Yang paling tinggi ni, letak sini. So, you ambil yang tempat breakout ni, TP lah kat situ yang kat arrow ni. Carilah, carilah TP kat situ. So, kena tak? 66.728, okay. Ataupun bila dia dah ni, dia dah menghampiri kita punya support bawah tu, TP je terus. Sebab apa? Dia ada rejection kat situ nanti. Okay, so yang ni kena ingat. Banyak ni hari ni, tapi yang ni kalau kita tengok berulang kali, benda yang sama. So, benda yang paling mudah nak faham, tak payah nak tengok benda lain dah. Okay, insyaAllah. So, kalau dalam grup eksklusif saya, you all boleh tengok kita punya yang join dalam eksklusif tu, macam mana kami guide diorang, saya guide, Awi guide, Iswa, Fiz guide,
Okay, so boleh kalau katakan ada ahli-ahli family, saudara mara yang terkesan, yang mana yang tak tahu nak buat apa, nak duduk rumah saja, yang mana ada duit pun tak ada masalah, nak tambah income dia, apa tu, ajak dia orang, apa tu, belajar, buka account, belajar. So attend kelas-kelas free saya dengan apa tu anak didik saya buat. Okay, so untuk future lah, pencen besok tak payah nak kerja susah buat benda ni. Okay, boleh guna kat Busa eh, teknik-teknik ni. Siapa trik Busa yang ada duit, trik Busa tu, teknik ni boleh guna kat Busa. Okay, Busa, Bitcoin, siapa lagi yang ada cat macam ni boleh guna. Tapi cat COVID je tak ada. Cat COVID dia tak buka lagi untuk trade. Kalau tak boleh buy daripada hari tu, daripada bawah tu, buy saja. Okay, dia retrace sikit, kita buy. Dia strong uptrend. Dia retrace, dia buat MCO ni, dia buat apa tu, lockdown ni, dia akan retrace, kita tunggu buy bawah. Macam tu lah. Okay, so yang ni you all clear. Ada nak tanya apa ni? Sideway tu pisang. Sideway ni kena cantik, bukan pisang. Yang mana yang cekak dia trade sideway, ada teknik dia. Okay, jom. Dah habis teknik ni, jom kita tengok satu-satu. Kita start dengan WTI. Market, apa kita nak buat bila market buka nanti? Okay, bila market buka nanti, apa kita nak buat? Kita nak buy ke nak sell? Okay, first sekali kita buat mapping, kita kena buka time frame besar. Okay, time frame besar tadi macam saya cakap, kita nampak kat sini double top. Okay, double top, H1 double top. Okay, so kita tak ada trend line kat sini. Buat trend line dulu, jangan terus ni. H4 min trend line, buat first point kat bawah ni, second point kat sini. Nampak tak, dia dah break trend line. Dia dah break trend line, candle tu, candle bearish tu. So candle tu dia naik-naik balik, test trend line. Siapa yang cakap tadi kita nak letak atas sikit je daripada trend line. Okay, untuk kita punya stop loss, jangan. Sebab dia, kalau kita tengok dekat situ, okay, dekat kita pergi kat lower time frame sikit. Okay, nampak tak macam saya cakap tadi, dalam candle-candle, dalam candle ada candle. Pening, apa benda saya cakap ni, dalam candle ada candle. So nampak dalam candle 1 hour, H4 ada candle 1 hour. So katakan you all ikut modal, nak letak previous high dekat sini, nak letak stop loss atas sikit lah. Macam tu boleh. Ataupun modal banyak, letak stop loss kat atas ni. Sambil tu bila stop loss, bila you all nampak dia nak naik, you all boleh entry buy dulu. Siapa yang cakap? Okay, kenapa saya cakap boleh entry buy dulu? Okay, kalau kita tarik apa? Teknik dia banyak betul, saya punya teknik. Okay, yang dalam channel saya ni ada teknik apa tu, saya gabungkan teknik apa tu, guna apa tu, Fibonacci retracement, cara guna Bollinger. You all boleh tengok tengok free semua tu. You all kena rajin je, tak rajin apa pun tak jadi. Okay, nampak sini. So macam, kenapa saya cakap buy, boleh buy dulu, sebab dia dah breakout. So berkemungkinan dia nak datang balik untuk retracement. Retracement level, Fibo retracement 38.2, 50%, 61.8. Ini oil ni dia jahat sikit, dia boleh naik 100% retracement. Kalau siapa yang dah lama trade oil, dia tahu. Dia tahu apa tu, dia buat retracement 100%, lepas tu naik je, apa tu dia turun, tak ingat dah. Sebab tu cakap, kenapa dia kadang-kadang naik dan turun macam tu? Itu oil punya perangai. Retracement 100%. Pak dia sampai atas ni, dia buat shadow cucuk sikit, lepas tu dia turun habis, memang dia turun balik. Itulah perangai oil. So apa kita perlu buat? Bila dia naik ni, kita tunggu untuk sell, sama ada kat sini, sell 38.2 sebab ada resistance. Kita tunggu, kita boleh sell kat sini. Sebab ini H1. H1 ni agak besar. Sell kat sini, dia test balik kat sini, you boleh TP dia kat sini ataupun tunggu TP dia kat sini. 66.079. Apa-apa pun cari entry dekat lower time frame. Kita nampak higher time frame dia dah buat breakout, maknanya dia nak turun lagi. So dia nak buat retracement kalau dia nak naik. So apa sebab saya yang ini untuk market, bila kita nampak dekat lower time frame, kita boleh buy dulu sekejap. Sekejap tu maknanya kita TP dekat mana? Dekat 50% lah. So kita entry dekat sini sell ataupun dekat 61.8. Okay,
kita boleh buy sekejap. Lepas tu kita sell daripada atas ni. Itu adalah yang terbaik. Sebab apa? Kita nampak dia buat retracement dulu, naik sampai sini. And then test balik resistance. Sebab apa? Resistance ni mungkin dia buka kat sini, dia buat sideways macam ni, dia naik macam ni, dia test balik sini. Sebab sini ada crossing dekat sini, trend line dengan resistance. So dia naik, dia buat sideways macam ni, dia naik, dia test daily macam ni. So baru dia nak turun. So kat sini kita boleh ambil peluang untuk buy dulu. Kenapa? Saya cakap kita pergi higher time frame. Okay, naik time frame, lower time frame. So macam saya sekarang tadi, mungkin dia buat double bottom kat sini. Bila dia buka episode market Senin, nampak pattern double bottom ataupun ABC buy, you buy dulu. TP kat mana? TP dekat level FIBO ni, dekat resistance ni. Ini resistance daily, jangan main-main eh. Resistance daily ni ada rejection kuat. Kalau you all tak take note eh, chart you all kosong, you all tak nampak sepanjang resistance, you all tak nampak kat mana nak TP. Itu yang selalu jadi. Bila admin bagi buy, buy. Admin bagi buy dah dekat sini, ha, buy dekat sini, daily punya resistance. Kawan tu buy, pap dia reject. Bye-bye lah you all punya buy, okay. Jangan, sebab tu kita kena ada support resistance. Admin bagi buy, dia punya account mungkin 1,000, 2,000, 3,000. Dia boleh tunggu, turun balik, buat pattern naik. Sebab apa? Kadang-kadang bila admin bagi tu, dia takut tak sempat. Dia bagi tu, okay boleh buy sekarang. Kalau siapa yang dah ikut saya punya signal, saya akan suruh cari entry buy dekat bawah ni, dekat sini. Entry buy, saya akan cakap cari setup buy dekat sini. Bila saya cakap cari setup buy tu, maknanya cari apa? Carilah reverse pattern dekat kita punya support and resistance. Kita dah ada punya tu, okay. So ini adalah cara kita, cara saya nak bagi signal. Okay, so saya akan bagi TP. Kedaan TP tu dekat level-level FIBO ni. Okay, so buy. Kalau dia turun dulu, okay, kita tunggu setup dia naik balik, dia break neckline ni, kita buy. Okay, kita buy, kita TP dekat mana-mana FIBO punya level ni, and then tunggu setup seterusnya. Okay, sebab dia mungkin boleh turun balik. Okay, dia mungkin boleh turun balik. Kalau dia terus naik, dia terus naik tu hati-hati, cantik. Sampai dekat level 1.8 ataupun resistor ni, cari dah pattern balik, double top balik, turun. Okay, sebabkan dia akan turun lagi ni. Okay, dia dah buat breakout dekat time frame besar ni, H1 ni, H1, H4. Okay, so cuma ada halangan kat sini. Ada halangan kat sini. Ni halangan dia. Let's say halangan ni dia break, dia lagi turun lah. So dia turun kat mana ni? Support yang paling kuat, MA200. Okay, MA200. Okay, MA200 eh. So moving average ni eh, kalau siapa yang pernah apa tu dengar deadline lah, apa line lah, ini adalah pink line MA200. Dia sebenarnya bila black line apa line tu, itu moving average. So bagi nama tu ikut you all lah, nak bagi nama apa line apa. Tapi kalau kita buka dalam buku technical analysis, yang betul-betul technical analysis punya, tak ada black line ke semua line. Dia cakap direct moving average. Moving average berapa-berapa. Okay, saya akan ajar berkenaan dengan, sebab ini technical analysis, saya akan bagi nama technical analysis tu sendiri terus. Senang you all nak Google. So tak adalah bila kita Google tu tak nampak, tak dapat apa yang kita nak cari tu, info-info tu. Okay, so bila Google teknik-teknik apa yang saya sebut tu akan ada. Okay, saya akan ikut apa dalam buku yang saya belajar tu. Ayat contoh kita belajar sign dulu. Sign tukar daripada bahasa Melayu ke bahasa Inggeris, kadang-kadang jadi keliru kan. Macam tu lah. Kalau kita tukar nama tu, moving average, kita bagi nama pink line. Carilah pink line dekat Google tu, apa benda lain keluar pink line. Tak dapat kan. So saya akan sebut moving average 200. So kalau you type moving average 200, nanti akan ada lah explanation dekat situ. Moving average 200 apa kegunaan dia. You all boleh baca kat situ. Okay, so yang ini untuk minggu depan Isnin, price buka macam mana. Okay, clear eh? Untuk WTI price buka macam mana. Kalau jadi macam tadi, jadi dia naik terus ni, kita boleh buy dulu sekejap, TP dekat 50%, 61.8 ni, level FIBO yang saya tarik ni. Saya dah tarik dah ni, you all tarik je balik dekat chart you all, daripada atas ni dekat bawah ni. Okay, kalau dia terus naik ni,
cari entry cell kat sini, buy dulu TP kat sini, cari entry cell pula. Okey. Itu teknik itu yang saya selalu pesan, tengok benda tu. Soalan pasal MA. MA 200 paling kuat ke dengan kalau bersilang tu macam mana? Okey, bersilang ni maknanya dia nak berubah arah. Okey, katakan contoh dia bersilang kan. Okey, dia bersilang. Bersilang ni apa? Okey. Dia kalau dia daripada bawah 200 ni, daripada bawah ni dalam keadaan bearish ni, dia dah bersilang ni maknanya nak tukar trend. Nak tukar trend. Kalau kita buat trend line, sebab tu saya cakap jangan trade menggunakan moving average. Moving average ni sekadar confirmation, sekadar kita nak tengok trend. Kalau kita guna trend line, katakan kita dapat 2 point kat sini. Dapat 2 point kat sini, saya tunjuk eh. So nampak tak entry kita kat mana? Kat sini lah. Kalau you all entry menggunakan crossing ni, moving average crossing nak buy, dia cross baru nak buy, you all entry kat sini atas ni. Oi, rugi lah entry kat atas. Kat bawah ni boleh entry. Dia dah cross apa tu moving apa tu trend line kita. Kenapa kita nak entry kat atas? So kat sini pun kita boleh bertarik tadi macam saya cakap. Every point yang kita boleh buat at least 2 point kita boleh tarik. Ha, macam ni. Kat sini yang satu. Ha, tarik. Dia break out je kita boleh entry buy. Dalam trading plan kena ada stop loss. Sebab apa? Bila kita buy kat sini, stop loss kita kat sini nipis je. Tapi profit kita tengok. Ha. Senyum, tak habis senyum macam tak. Tunjuk kawan kita dah buy daripada kat bawah pula. Okay. So ajar kawan ni benda ni, teknik-teknik ni. Okay. So sebab tu saya cakap, moving average ni kita nak tahu trend saja. Trend dengan confirmkan, kita tak entry menggunakan, saya tak entry, saya tak galakkan entry menggunakan moving average ni. Moving average ni kita nak tahu trend. Bukan tak boleh, bukan tak boleh nak entry, boleh. Tapi moving average ni risiko dia tinggi. Risiko dia tinggi, okay? Okay. Tambah-tambah yang tengok 5 minit, 1 minit lagi kena stop loss selalu lah you all. Okay. So price WTI tunggu, dia dah buat cross double top, dia boleh pergi turun lagi jauh. So kalau kita tengok double top dekat H1, okay, H1. So kalau kita tarik macam saya cakap tadi, X dengan X dekat sini, X ke sini, okay, kat sini, okay. So kita marking, nampak dia tak sampai lagi tempat TP ni, kat sini tempat sepatutnya dia nak TP, dia nak turun. So berkemungkinan dia buat shadow touch yang bawah ni, baru dia naik balik. So dia naik ni hanya untuk retracement, untuk dia turun sampai bawah ni. Okay, ini adalah jangkaan under prediction kita buat bila kita belajar technical analysis. So apa kita boleh buat? Kita cari entry, banyakkan entry sell. Buy bukan tak boleh, buat boleh. Tapi kena cakap. Okay, kena cakap. Kena cakap. Trade ni ada rule-rule dia, ada. Orang cakap permainan ni kita bila dah belajar ni, ujung jari je orang cakap. Paling senang. Buat apa nak susah-susah? Belajar Fibo ni, belajar. Tapi masih tak mahir, buat macam tadi. Tarik X je. Double top, double bottom. Tarik X tu. Okay? Cantik tarik X tu. Okay? So, tunggu. Tunggu setup yang bila market buka nanti. Pukul 7, pukul 6 tu dia buka. Tunggu 15 minit, 20 minit. Tengok chart dia berjalan macam mana, bergerak macam mana. So, baru kita tahu nak entry kat mana. Sebab apa? Sebab macam saya cakap lah, kita nak entry, tunggu market tu buat pergerakan. Macam ni kita tunggu. Kita sekadar buat mapping hari ni. Mapping tu maknanya kita buat, kita tengok, okay, kalau katakan price ni bergerak terus ke atas, kita terus buy TP dekat 50% ataupun sistem 1.8. Ataupun dia buat turun dulu, okay, cari entry buy kat bawah ni, dekat level bawah ni. So bila dia buat rejection, dia buat pattern dia, ni entry buy kat sini. Kenapa? Kita punya stop loss ni nipis je kat sini. You all sanggup rugi $10, letak je stop loss $20, $10. Okay. So sebab apa? Profit you all lebih daripada $10. Okay. Tengok chart besok buka macam mana untuk buy, untuk sell, cari setup ni. Okay, jom kita pergi kat gold pula. WTI dah gold pula eh. Okay, gold. Chart gold. Sebab ada yang nak trade gold. Bukan tak boleh trade, macam-macam ada kat sini. Stock
pun ada stok, tunggu malam lah. Okay, gold ni apa jadi? Kalau kita tengok gold, dia dah buat breakout tapi dia tak buat new high eh. Tengok H4 kan pak. Ha. Gold dia. Kalau kita nampak macam ni, apa dia nak buat? Kalau dia tak lepas new high dia ni, previous high dia ni, dia buat macam oil jugalah. Dia turun lah, double top. Ha. Double top. Letak sini. Ha, ni adalah support dia. Atas ni adalah resistance H4. H4. So dia kat tengah-tengah sekarang ni. Okay. Cantik tu. So katakan H4, H1. Kita tengok ada apa H1. Okay. Dia boleh naik dulu. M15. Okay. Dia saya juga tengok H1 dulu. Okay. Dekat sini ya. Kita tengok ya. Dekat sini dia ada buat breakout. Ni ada breakout dekat sini. Okay. Ada breakout dekat sini. So kalau dekat H4 pun kita tengok ada lagi. Ada lagi kita boleh tanda dekat sini. Nampak ni. Kita tanda tadi. Support and resistance ni kita tak tanda H4. Nampak ni dekat sini. Kita tanda ni untuk kita lebih clear nampak tu situ. Okay. Nampak tak? Nampak tak you all? Bila kita tanda kat 1, 2, nampak tak kat sini? 3, 4 dia ada rejection. Sama juga kat sini 1, 2. Lepas tu rejection dekat sini. Dekat belah ni. Belah kiri ni rejection. So dia dekat sini. Tapi kalau kita tengok daily. Daily, nampak daily. Dia boleh naik lagi daily. Hati-hati. Okay. Kalau dia turun pun nak buat retracement. Okay, H4. So kita boleh buat apa? Okay, kita nak trade, kita tunggu. Okay, nampak kat sini. Nak cari entry, sebab apa saya cakap? Okay, kita nampak. Okay, nampak tak? Okay, nampak tak? Nampak tak? Ni. Ni support, ini resistance. Okay, kita saya buat ni. Okay, saya spin dalam screenshot. Sekejap. Okay. Okay, ni support. Ni adalah resistance. So price berada dekat sini ni. Dekat sini 50% dekat sini. So kita bagi dua. Antara dua ni kita bagi dua. Kita bagi dua. So apa yang dia buat? Dia mungkin akan turun dulu test ni. Ni adalah replacement support ni. Untuk dia naik lagi. Okay. Dia naik ni untuk apa? Kita kena hati-hati. Sebab yang ni H4 punya ni, H4 punya resistance. H4 punya resistance, kita cari peluang untuk entry sell. Retracement kat sini. Dia akan buat market structure. Market structure untuk dia naik, dia akan buat zigzag. Zigzag. Macam ni, dia turun, dia akan buat market structure. Satu, ni market structure. Dua, lepas tu dia naik, dia buat market structure, dia turun sikit. Lepas tu dia turun. Ha, market structure. Ini adalah market structure. So kalau dia naik, dia akan buat market structure untuk dia naik. Dia turun. Dia naik, dia turun, dia naik, itu market structure. Okay. So dekat sini untuk trade nanti, sini nanti price buka, dia berkemungkinan akan turun dulu. Okay, ini prediction lah. Bila dia turun dulu, kita cari entry buy kat sini eh. You all yang cari entry buy kat sini. Buy kat sini. Okay. Buy kat bawah ni. Saya dah buat line kat you all. You all tengok kat sini. Buy kat bawah ni. Buy kat bawah ni. Cari reverse pattern kat sini. Kalau katakan price candle break, break you all sell TP bawah ni, TP sell, ni TP buy, okay eh? Dia ada dua kemungkinan. Kalau dia turun, dia break, dia candle break ni H1, you all sell je. Dia akan turun lagi ke bawah tu, okay? Cantik lah tu, dia akan turun ke bawah, so you akan sell, okay? So apapun. Tunggu market buka. Sebab apa? Kita tak boleh nak research kan. Market tak buka. Kalau market buka, saya tengah tengok chart ni, kita boleh buat decision terus. Okay, kita tunggu price break. Kita sell. Macam tu. Itu decision kita. Sekarang ni market tak buka. So, kita just buat mapping. Kita tengok. Okay, apa nak buat? Buy di akar, sell di pucuk. Ini salah satu teknik dia. Kalau siapa yang ada dalam group eksklusif saya selalu screenshot
Screenshot, tengok entry dekat shadow, dekat week, entry-entry saya dah bagi. Okay. Okay, cantik tadi ya. Okay, so ini goal. Pastikan saya dah bagi line name macam ni, pastikan price nak buat apa. Okay, so kita pergi down. Ada yang trade down ni, ataupun mungkin trade apa tu, currency, kita pun sampai down lah sebab down ni berkenaan dengan USD. Okay, so kita nampak down ke H1. H1 kalau jadi macam ni, apa yang saya buat satu lagi teknik, kita buat ni H1 ni, kita tarik juga trend line. Apa susah ni trend line, nak buy kita tunggu daripada bawah ni nak buy. Dia turun kat sini, tunggulah buy. Sebab apa, kita tengok kat sini, ini kemungkinan dia nak buat apa tau. Saya tak tahu nak buat apa. Nampak tak ni apa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Kalau dia tak lepas ni, dia stop dekat separuh kat sini, dia turun ni, dia break, your sell lah. Ini adalah HNS reversal pattern, reversal chart pattern, head and shoulder, tapi dia kena break neckline ni dulu. Okay, dia break, test, sell. Okay, sebab tu kita kena ada ni trend line ni. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang ni, kita tunggulah, tunggu dia datang dulu, dia datang test dulu kat sini, kita buy. Okay, sebab dia dalam keadaan bullish. Ni bullish tau, H1 bullish, H4 bullish. Dia baru break ni, dia baru break. Yang you all nampak apa kat situ? Ni double bottom tu kat sini. Ni nampak tak candle ni dah break ni, neckline ni. So apa kat sini ni? Tunggulah dia retrace dulu. Yang ni dekat daily. Okay, so kita trade dekat M5, M5 minit 15. So tunggulah dia akan buat ni. Okay, equidistant channel, kita ada 2 point, satu kat sini, satu kat sini. Okay, ini apa dah? Apa dia? Ini adalah down channel. Down channel adalah bullish pattern. Okay, so apa kita tunggu? Dia datang dekat ni, dekat channel ni. Datang sini, baiklah. Okay, kalau katakan market buka sini, dia terus break, tunggu dia datang test balik. Dia datang test balik, okay, baru kita buy. Test berapa? Test mana? Test ni lah. Test sini, buy. Okay, ni. Okay, saya dah bagi dah macam mana kita nak tunggu price action tu berlaku, kita nak entry buy ataupun sell. Okay, clear market outlook, explanation macam mana saya explain, you all nak kena tunggu apa untuk entry. Okay, so share dengan kawan-kawan yang lain. Okay, saya dah bagi ni, share panjangkan ilmu, semoga kita dapat apa tu orang cakap, sama-sama kita share ilmu ni, dapat terpias. Mungkin kalau kawan untung tu, kita dapat tolong dia untung sekali ya. Okay, so ada lagi nak tanya? Okay, lama ni, berapa jam ni? Aku 3, 2 jam lah, 2 jam. So ada apa lagi nak tanya? So kita dalam PKP ni, so yang inilah salah satu cara yang senang untuk kita buat income. So apa yang kita nak buat, kita perlu belajar, kita perlu ada ilmu. Yang mana nak join sebagai IB saya, sebagai partner untuk ni, you all boleh communicate dengan Awi, communicate dengan saya pun boleh. Saya akan explain apa tu berkenaan dengan apa tu syarat-syarat dia. Tak ada masalah you all nak, you all apa tu register bawah siapa, you all punya account IB ni dia lain. You all boleh bernaung bawah saya sebagai IB. Okay, so saya akan ajar you all
dengan ilmu-ilmu yang saya ada, dan you all boleh trade sama ada you all nak buka apa tu, orang cakap nak jadi salah seorang apa tu signal provider. So selalu saya akan apa tu galakkan you all train dulu lah. Bila you all dalam saya punya group, saya akan masukkan you all dalam apa tu, orang cakap apa tu saya punya eksklusif tu, train tu signal provider supaya you all ada confident. Sebab apa, kadang-kadang kita tak ada confident. Confident tu very low, so kita belajar. So kita dapatkan confident kita untuk kita entry apa semua lah. So teknik ni banyak. So saya ajar ni yang paling basic untuk orang cakap hari Selasa ni total lockdown. So kita duduk rumah tak buat apa, teknik ni kita boleh guna secara belajar secara yang ni simple. Simple, paling senang lah orang cakap. You all boleh buat apa tu profit sebab saya dah test benda ni. Teknik-teknik yang saya beritahu ni, macam saya bagi contoh lah, MBA-MBA yang saya sebut tadi pun duk pernah belajar teknik ni dengan saya. Okay, dia belajar macam ni je. Okay, tapi kena rajin lah, test apa semua. Okay, kena buat kena entry-entry yang benda baru-baru nak belajar tu, entry jangan banyak-banyak luat kan. Entry sikit-sikit, 0.01 dulu, 2, satu, apa tu, 2 layer tutup, entry lagi. Okay, so setup tu sentiasa ada. Macam saya duk guide tu daripada daripada tengah hari pukul 2 lepas zuhur tu sampai petang, dapatlah ada yang dapat $50, ada yang dapat dekat $100 petang saja. Betul, malam sambung lagi Awi akan bagi juga selalu share. Bergantunglah, tengok Awi atau saya, Ispah Hafiz semua ada, dia akan share forex. So dalam grup saya banyak banyak you all boleh trade. So you all kena ni lah, tapi nak masuk dalam tu you all kena register dengan kami lah. Sama ada register dengan kami ataupun you all jadi partner kami lah. Maknanya jadi IB lah untuk income. Okay, so tadi dah asal. So kita pun teknik ni pun saya dah explain. So yang mana you all tak clear, you all boleh tengok balik berulang kali teknik-teknik ni. Okay, make sure you all check up. Ruang komen tu you all komen yang mana you all tak tahu. Okay, saya buka soalan yang mana teknik-teknik you all yang you all saya nak saya tolong tengokkan apa yang you all tak faham, saya nak adjust sikit ke macam mana. So you all boleh tanya sekarang. Kita bagi berapa, 15 minit lagi eh. Okay tak? Boleh, 15 minit. Kita bagi 15 minit. So buat masa ni semua hanya cakap terima kasih dulu, belum ada soalan. Okay, so Awi ada apa-apa nak ni nak share dengan orang kita live, hopefully mungkin ramai dia pun yang tengok ni dah ada dalam RTC. Jadi share video ni dalam apa tu, kalau ada dalam apa tu support-support group mana-mana, share. Sebab apa yang saya bagi ni ada sekali dengan Outlook apa nak buat untuk hari Senin. So ada ilmu kat sini, so you all share dalam support-support group you all lah. So share it tu, so kawan-kawan sana boleh tengok yang mana yang dah masuk ni. You all tekan subscribe, tekan loceng tu, so every time saya buat live macam ni you all dapat notification. So mungkin saya akan nak ajar tadi atau apa tu, kita buat ulang kaji ke macam tu lah. Okay, tuan daripada broker mana? Saya ICM Capital, ICM.com lah, ICM.com. ICM.com. So nak join boleh contact admin Zoo. Okay, join tak ada masalah. Kita sebenarnya tak ada masalah, broker ni semua sama. Ada yang duk tanya pasal trade apa tu, pasal spread lah, ada yang duk tanya pasal apa tu account send lah, account send. ICM.com ni pun ada account send sebenarnya. Tapi kalau you all perasan, bila account send ni dia ada apa, dia ada commission. Maknanya bila kita entry tu dia ada charges terus. So sama juga dengan account biasa, cuma account send ni bila kita entry apa tu account send apa tu account zero ni, bila kita entry tu kita punya position terus biru cepat. Tapi kita ada ada commission lah, kita kena charge commission, broker charge commission. Apa pun pergi balik takkan broker nak rugi kan. So apa yang kita tengok, kita entry berdasarkan kita punya technical analysis tepat. Maknanya orang cakap tempat yang apa, kalau boleh entry and then floating sekejap sahaja, ini terus profit. Itu cantik lah.
kita tak cakap lah kita pun entry terus tak ada floating macam tu. So bukan selalu dapat macam tu. Ada kadang sebab apa teknik yang saya cakap ni, saya explain hari ni boleh dapat buy di akar. Orang cakap selalu orang nak buy apa tu, buy kat akar, sell kat pucuk. Ni salah satu teknik kalau you all betul-betul ikut, you all boleh buat macam tu. Okay, saya selalu duk post dekat apa tu dalam grup saya tu, buy kat mana, tapi dia orang tak nampak macam mana nak buy tu. Teknik ni saya guna. Okay. So boleh nak join kami trade dengan saya, dengan saya punya anak murid. So boleh contact admin, kita buka account, kita guide sama-sama lah. Kita trade, saya akan bagi mapping selalunya. Awi selalu dia bagi buy sell tu, dia bagi buy ataupun sell TP kat mana, dia tolong tarikkan Fibo. Cantik dia, kami tolong tarikkan Fibo untuk anda macam tadi lah, WTI. Saya terus tarik Fibo, so you all tarik balik macam tu dekat chat you all. Okay, so clear. So broker ni banyak broker kat luar sana, banyak banyak. So you all nak pilih sendiri tak ada masalah. So kalau dengan kami, kami open tu lah. Ada apa tu, Signal Oil yang tu free, yang you all dah tahu memang ada 20,000 lebih dalam tu, terbesar dekat Malaysia setakat ni. Dan saya sendiri ada group eksklusif saya, tak semua orang masuk yang boleh masuk. Yang mana apa tu, selection saja, yang mana bawah kami saja yang akan masuk dalam group tu lah. So kita akan guide belajar. Saya lebih suka tekankan dengan ilmu ni. You all nak trade kena ada ilmu. Sebab apa? Bila ilmu ni kita belajar ni, daripada kita ikut je follow, tekan buy, tekan sell. Bila kita ada ilmu, kita faham, besok kita, anak-anak kita dah besar, kita boleh ajar dia, ajar dia trade. Okay. Okay, nanti insyaAllah ajar anak-anak kita trade bila kita ada ilmu tu. Sebab apa? Kita boleh, mungkin kita tak berapa pandai, anak kita pandai lagi daripada kita, dapat ubah hidup dia dengan trade ni. Bukan trade, bukan sekadar orang cakap bila tengok MT4, trade forex. Ilmu technical analysis ni, you all boleh trade bursa, boleh trade stock US, boleh trade Bitcoin. Tak ada masalah. Cuma teknik you all kena pandai, kena faham teknik yang you all guna. Okay, itu yang saya belajar dalam bila saya ambil chapter punya technical analysis punya ni course, certified technical analysis. So itu yang saya belajar. Okay, so kita boleh guna. So you all mungkin tak nampak, ada yang kat luar tu ramai beranggapan bila trade MT4 forex, dia ingat forex saja. Okay, bila orang cakap, mungkin ada yang bertanya pasal isu halal haram, saya tak ada qualification, saya tak boleh uraikan. Tapi jika itu sahaja pendapatan yang boleh kita buat, apa yang saya faham, sebab ulama' pun sendiri tak bagi kata putus halal haram kat situ. Dia orang sendiri berbalah kat situ halal haram, kita tak ada kata putus. Okay, contoh kita bagi, kita tak boleh buat something, benda ni haram, terus dia orang cakap haram. So kita tak payahlah buat. Tapi benda ni ulama' sendiri ada yang halal, ada yang haram. Saya sendiri tak boleh nak cakap benda tu halal haram, sebab kalau you all tanya saya pasal chat, saya ada qualification. Saya boleh explain pasal chat. Apa pun saya boleh explain, sebab saya dah qualified dalam bidang ni. Saya ada certificate dalam bidang ni, saya boleh explain berkenaan dengan chat. Okay, you all boleh tanya saya. So tapi kalau kita nak petikaikan benda tu, kita boleh cari income, kita boleh memajukan apa tu ekonomi kita, ekonomi apa tu sedara mara kita, kita boleh tolong orang susah, why not kita buat benda tu. Tapi kita ni lah, ada cara dia lah. Kita mungkin infakkan apa tu, kita mungkin sedekahkan sikit ke Baitul Mal untuk menyucikan sikit kita punya income tu. So why not? Sebab dalam PKP ni apa kita boleh buat? Nak meniaga pun susah, tak boleh keluar, kena saman lagi apa semua. Ini cara dia. Okay. So signal daripada artis si mantap Pak Abu. Ha, bukan Pak Abu je, Pak Karim pun ada. Okay. Betul, SNR je cukup insyaAllah. Trade, make it simple ya. Make it simple, chat tak payah banyak-banyak. Cawi cakap, sebab apa saya letak BB tu, sebab sebelum ni ada yang minta tolong explain pasal BB. Sebab tu saya masuk BB. BB ni boleh Japan eh.
siapa yang baru masuk tu, BB ni Bollinger Band. Okay. Ada dalam video saya explanation tentang Bollinger Band. Okay, boleh tengok kat situ. Okay. Apa lagi? Salam DJ. Betul, dunia trade ni banyak, besar. Peluang tu ada, sentiasa ada. Cuma kita je kena cari. Kena rajin. Kena ada usaha. Kalau kita duduk termenung memikirkan masalah, takkan habis kalau kita fikir masalah. Masalah sentiasa datang. Cara kita nak tackle masalah tu, kita kena ada tindakan. Masalah sentiasa datang. Okay, kita jangan fikir sangat masalah. Kita fikir macam mana kita nak memajukan diri kita dalam bidang ekonomi ni. Kita nak majukan ekonomi kita, ekonomi family kita. Kita boleh bantu orang. Tak kira lah kita ni dalam duduk dalam negara yang multiracial dalam berbilang kaum. So kita bantu sama-sama kita. Tak adalah kita orang cakap isu tu isu ni. So kita sama-sama bergabung, kita duduk satu negara. Orang cakap bila kita berselisih tu, sentiasa berselisih, kita takkan kan. Tentang bila kita tanya ni, datang daripada sekolah yang sama nanti, tengok negeri sama nanti, yang mana yang tengok live ni rupanya kawan kepada kawan kita, macam tu. So kita tak tahu. So ini adalah peluang kita nak memajukan diri kita. So why not belajar tu. Okay. So yang mana yang bekerja government, ambil peluang belajar. So bila dah pencen besok, jangan apa tu orang cakap baru nak fikir bisnes apa boleh nak buat untuk cari income untuk tolong cucu anak-anak ni. So yang ini ilmu ni kita boleh bagi kat cucu anak-anak. Sambil tu kita boleh, macam saya cakap tadi lah, kita boleh pergi bercuti sambil trade, tambah income, macam tu lah. So sebab apa, bila kita pencen nanti duit kita ada banyak tu, kita tak tahu nak buat apa. Buat pelaburan ni jangan kena tipu. Sebab tu saya cakap, buka akaun, kami akan bukakan akaun trade anda, nama anda sendiri. Orang cakap pasal scam apa semua, jangan risau. Sebab yang ini kita bukakan akaun dengan nama anda sendiri. So apa-apa transaction tu daripada bank anda ke akaun anda sendiri. Kita tak bagi duit kat orang lain, jangan bagi duit kat orang lain. Tak ada, easy money tak ada. Dalam dunia ni easy money ni orang nak tipu je. So saya sikit tak percaya dulu, sebelum saya trade forex ni, saya duk tanya kawan-kawan, dia trade forex ni dia guna platform apa? Dia bagi duit dekat orang ke? Deposit dekat akaun orang ke? Kawan tu tak boleh nak jawab. So saya korek. Oh macam ni cara dia. Kita buka akaun sendiri. Tapi ada juga yang buka akaun yang rasa, oh kita tak ada masa nak trade, kerja siang, malam apa tu dah penat. Siapa cakap malam dah penat? So kita trade, saya dah bagi contoh dalam grup tu, malam kita boleh trade 2-3 jam saja dengan profit, kita boleh dapat insyaAllah 10 ke 50 dolar dalam 2-3 jam. Siapa tak nak? Hari-hari 10 20 ke 50 dolar, katakan 10 dolar hari-hari dalam sejam 2 jam sebelum kita tidur tu kita trade, kali 20 hari trade, dah berapa? 200. Siapa nak bagi 200 dolar? Okay. Modal kita 100 dolar je contoh, dapat hujung bulan 200 dolar. Siapa nak bagi kat situ? So kita boleh buat income gitu sekejap saja. So jangan bagi alasan tu, memang banyak alasan. Oh nantilah sampai PKP. Oh nanti tu dah PKP, orang cakap oh baru kita nak tergadah. Nah, dah sangkut sungkur tu baru kita nak cari. Yang jangan, sebelum benda tu datang kita buat dulu. Kita usaha dulu. Betul kan? Sehari target profit 10% pun dah cukup. Betul. Yes, ASB pun sekarang ni tak capai dah 8%, 5%, 6%, 4%. Hari-hari 10% cukup, alhamdulillah. Siapa nak bagi? Betul. Gunakan ilmu yang saya bagi ni. Ilmu ni saya belajar, saya tahu nak belajar, nak pergi kelas kat luar sana mahal. So yang mana yang ada ni you all boleh buat profit insyaAllah. Tapi you kena rajin mendalami ilmu ni. Misal bagi ni tengok ulang kali balik, tak faham, you all tanya kat ruang komen ataupun you all boleh bertanya dengan kami. Okay. So yang mana yang belum ada account, nak betul-betul kami ajar buka account dengan admin, dengan saya, dengan anak admin. Contact admin saya nak buka account. Contact admin saya nak jadi IB, nak jadi partner, nak cari income melalui bidang-bidang ni. So why not
go on. Bidang luas, banyak cara kita boleh duduk rumah, buat income. Okay, so jangan tertipu je, itu saja. Okay, so okay. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi lain kali. Yang mana tak subscribe, subscribe, tekan loceng, share dengan kawan-kawan dekat grup, okay? Supaya ilmu ni dipanjangkan, kita dapat apa tu pahala sekali, kita panjangkan ilmu, okay? Kita boleh membantu kawan-kawan, okay? Itu saja daripada saya hari ini, insyaAllah. Kita jumpa lagi. Admin, jangan lupa paste link ya, untuk dia orang contact, okay? Okay, itu saja daripada saya. InsyaAllah semoga ilmu saya ni dapat membantu anda untuk trade. So nak tahu lebih lanjut, nak tahu lebih detail, you all kena tanya. Saya tak tahu you all tahap dekat mana. Kalau saya explain nanti, orang cakap tahap apa, form 5 pula, macam tu. Tahap universiti, you all baru nak masuk darjah 1, darjah 2, baru nak masuk sekolah menengah. So saya nak tahu supaya saya boleh letak diri saya dekat kasut you all. Kat mana you all punya ilmu tu, okay? Okay, itu saja daripada saya untuk sesi kali ini, insyaAllah. Terima kasih semua yang join, yang menonton live saya ini. So, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan enjoy you all punya weekend, eh. Okay? So, stay safe, jaga diri masing-masing. Yang mana yang belum register untuk ambil betul vaksin, register ambil vaksin, okay? So boleh buat profit nanti bila border dah buka, dah ada income lebih, bawa family pergi jalan-jalan, ambil vaksin, okey, ambil vaksin, register, okey. Itu saja daripada saya, okey. Admin, thank you, assalamualaikum, bye.